Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kejap ya. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan lillah, salatan wa salaman ala rasulillah, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi awliyaillah. Alhamdulillah, terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada Ustazah Pengerusi Majlis selaku wakil daripada pihak masjid, subhanallah. Seterusnya kepada pihak penganjur iaitu Masjid TTDI, betul ya, Shah Alam, subhanallah. Begitu indah sekali rumah Allah ini yang sama-sama dibangunkan oleh umat Islam sekitar dan para penyumbang. Tadi saya sempat juga bertanya sedikit, ini sebahagian besar pembinaan masjid ini adalah hasil sumbangan ummah masyarakat umat Islam, subhanallah. Nabi SAW bersabda, barang siapa yang membina masjid di dunia ini, maka Allah akan membina baginya istana di syurga Allah SWT. Maka insya-Allah bukanlah kita perlu membina sebuah, tetapi cukuplah kalau kita menjadi sebahagian daripada pembinaan masjid ni. Mungkinlah berapa peruntukan yang mampu kita beri. Contohnya RM10, RM15, RM20. Tetapi pada batu-bata yang dibina ataupun simen dan sebagainya, itu ada air tangan kita. Mudah-mudahan dengan itu kita akan menanti saatnya kita akan diberikan kurniaan istana di syurga Allah SWT. Yang kita bimbang pada hari ini, ini baru mukadimah, minta maaflah terus sebut ni. Hari ini ramai umat Islam jadi qabil moden. Qabil moden. Kan kita ada kisah sejarah anak Nabi Adam, Qabil dan Habil. Bila Allah perintahkan untuk memberikan suatu pemberian sedekah, lalu Qabil mencari-cari daripada kalangan binatang ternakannya yang paling kurus, yang paling kecil, yang paling dia tak mahu, yang paling tak best lah, yang paling rendah nilainya. Kemudian Habil pula mencari-cari di kalangan binatang ternakannya, mana yang terbaik. Pilih, mana yang terbaik, mana yang paling gemuk, mana yang paling sehat, sekian. Jadi kita tahu akhirnya Allah menerima sedekah yang mana. Sedekah Habil diterima oleh Allah, tapi sedekah Qabil ditolak oleh Allah SWT. Begitulah juga kita kadang-kadang bila kita buka beg duit kita, kan ada orange, ada biru, ada hijau, adalah warna-warna tu. Kita belek-belek juga sebab nak cari yang biru. Subhanallah. Bila kita nak memberi di jalan Allah SWT, kita tak sedar kita mempunyai sifat seperti Qabil, iaitu berkira-kira untuk rumah Allah, berkira-kira untuk jalan Allah. Akhirnya na'udzubillah min zalik, sedekah kita yang berkira-kira dengan Allah, lalu Allah pun akan berkira-kira dengan kita. Kita bimbang Allah tidak menerima sedekah yang kita berikan di jalan Allah, yang mana tidak ada nilai pun bagi kita. RM1, RM2 kalau hilang kita tak cari, sebagaimana hilangnya RM50. Mungkinlah bagi setengah orang, bagi dia RM10 itu sangat tinggi, RM5 sangat tinggi, RM1 sangat tinggi. Maka Allah tahu dia memberi apa yang dia sayang. Tapi bagi kita yang RM1, RM2 tidak ada nilai, maka takkan kita masih tidak mahu berubah, sebagaimana firman Allah SWT, kamu tidak dikatakan benar-benar membuat kebajikan ataupun membuat kebaikan selagi mana kamu tidak memberi di jalan Allah apa yang kamu cintai. Allahu Akbar, subhanallah. Begitulah kita dengan anak, tanda cinta kita pada anak, kita buat yang terbaik. Pilih sekolah yang terbaik, masak yang sedap-sedap, beli baju yang terbaik. Bila kasut sekolah, kita pilih yang baik sikit, mahal sikit tak apa. Pengorbanan sebagai bukti cinta pada anak, cinta pada suami, cinta pada diri sendiri lagi banyak bukti. Kan kalau kais mayang tu duit tengah banyak, antara 70 dengan 180, mungkin kita akan sebut janganlah berkira, reward diri sendiri. Betul kan? Ni cerita duit tengah banyak ni, duit tengah sikit memang 70 lah. Maksudnya kita tak berkira sebab kita sangat sayangkan diri kita. Begitu jugalah dengan kehidupan kita. Tetapi malangnya kita lupa yang memberikan segala-galanya, sehingga kita lupa kepada pemberi. Allah ya Razak yang memiliki rizki dan meminjamkan kita rizki. Allah ya Malik yang memiliki segala-galanya. Allah ya Ghani yang Mughni yang maha kaya dan memberi kekayaan. Subhanallah, mudah-mudahan pada hari ini, nanti bila-bila masalah pihak masjid ada bagi tahu tadi, akan dilancarkan tabung. Subhanallah, Allahu Akbar. Ambillah peluang ni, ambillah. Kalau sebelum ni selalu sayang-sayang nak keluarkan, tak ke mana, kita yakin dengan pihak pengurusan masjid ini. Saya tengok mula masuk tu rasa naik bulu roma. Dengan warna putih yang begitu indah, dengan kapetnya begini. Tengoklah dia punya, dia buat yang terbaik. Maksudnya bukan buat cincai-cincai. Setengah hasil daripada kutipan derma, ni je lah ustazah yang mampu. Tapi tidak, memang dibuat perancangan yang teliti. Tengok dengan ekon yang begitu kemas dan sebagainya, kita boleh tahu orang yang buat ni dan tim ni, dia bukan buat sekadar ala kadar, tapi buat betul-betul perancangan yang teliti. Allahu Akbar, subhanallah. Mudah-mudahan dengan itu masjid ini bukan hanya gah dengan fizikal, tetapi insya-Allah masjid ini ada roh. Ada roh sehingga orang yang datang solat ada roh, ada kekhusyukan dan sebagainya, ada keikhlasan mereka yang membina, selamat daripada perasaan riak, takabur, ujub. Sebab kita bimbang masjid dibina hari ini termasuk daripada dalam kalangan yang hadis Nabi sebut, antara tanda-tanda hampirnya kiamat, masjid dibina untuk kemegahan, untuk bermegah-megah. Sebab apabila yang membina, yang menguruskan masjid ikhlas kerana Allah, maka insya-Allah Allah akan gerakkan manusia sekitar untuk mengimarahkan masjid tersebut. Tapi kalau dibina untuk kemegahan manusia, maka hati manusia pun tertutup untuk hadir ke rumah Allah tersebut. Subhanallah, alhamdulillah. Terima kasih pada pihak masjid, pihak penganjur. Mudah-mudahan hari ini lebih ramai untuk bersama-sama ambil peluang menjadi sebahagian daripada pembinaan Masjid TTDI ini. Seterusnya saya ucap terima kasih kepada semua yang hadir, muslimat sekalian. Masya Allah, wajah-wajah yang indah, wajah ibu-ibu, wajah-wajah seorang isteri yang solehah. Masya Allah, isteri yang redha, isteri yang pemaaf. Betul tak? Betul. Rupanya kaula siapa nak cari isteri yang solehah kat sini. Masya Allah. Tadi saya dah bagi salam belum? Dah bagi salamnya. Dan begitu juga kepada muslimin yang hadir di kalangan bapa-bapa, di kalangan para ayah yang soleh, yang sabar, yang redha, yang selalu maafkan isteri-isterinya ni ha. Masya Allah. Yang isterinya suka menjawab, suka bagi alasan. Ha. Pandai kona-kona sampai dia tak tahu dia kena tipu. Kan? Subhanallah, Allahu Akbar. Bukan kena tipu, kena berhelah lah kan. Oh, perempuan memang pandai tu. Subhanallah, seterusnya kepada anak-anak yang hadir. Masya Allah, anak-anak kecil, anak-anak muda. Masya Allah. Dan di hadapan saya ni ada alim ulama, para asatizah di kalangan ustaz, di kalangan ustazah dan sebagainya, alim ulama. Saya hadir ni sebagai menunaikan amanah orang jemput untuk menyampaikan saya datang atas dasar amanah yang diberikan. Kalau ikut kelayakan memang tidak layak untuk bercakap menyampaikan. Kitalah yang paling tahu aib diri kita, kekurangan dan sebagainya. Allahu Akbar. Dan saya datang juga dengan niat untuk belajar. Bila saya mengajar, pertama sekali benda tu sampai untuk diri saya. Jadi pelajar memang selalu buat salah dan memang berpotensi besar untuk buat salah. Jadi kalau saya salah, tolonglah tegur supaya saya tak kekal salah sampai mati tak sempat bertaubat di atas kesilapan penyampaian saya terhadap ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah para muslimin muslimat sekalian. Pertamanya marilah sama-sama kita membaca doa masuk masjid. Sebab mungkin ada yang terlupa tadi. Nak masuk cepat-cepat, nak duduk depan contohnya. Jadi insya-Allah sama-sama ya kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah li abwaba rahmatik. Ya Allah, bukakanlah bagiku pintu rahmatmu. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah. Memang fizikalnya umpama kita masuk ke masjid, tetapi dari sudut rohaninya kita sedang masuk ke dalam pintu rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Mudah-mudahan bila kita keluar daripada masjid ini, maka rahmat Allah kita bawa pulang bersama. Maka dengan itu mudah-mudahan sekiranya ada di kalangan kita yang sakit, lalu Allah sembuhkan. Ada di kalangan kita yang sempit, lalu Allah lapangkan. Di kalangan kita ada yang sedang berduka cita, lalu Allah berikan kegembiraan. Di kalangan kita ada yang sedang bersedih, Allah berikan dia kebahagiaan. Allahu akbar. Ada yang sedang mencari-cari, Allah beri dia jalan-jalan pulang. Allah beri dia jalan-jalan kekuatan untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah. Rahmat Allah, Allah akan beri mengikut keperluan kita, mengikut apa yang kita perlu, bukan apa yang kita mahu. Sebab hanya Allah yang maha mengetahui keadaan diri kita. Allahu basir. Allah yang maha melihat. Allah melihat kehidupan kita A to Z. Allah boleh melihat apa yang terlintas dalam hati kita. Walaupun kadang-kadang hajat impian kita tak terkeluar pada lidah, tapi lintasan hati tu Allah tahu apa yang kita nak, apa yang kita teringin. Kita tengok rumah orang, kita tak sebut dekat mulut, tapi ada teringin dalam hati tu. Kita tengok kereta orang, kita tengok anak orang, kita tengok laki orang. Laki orang tengok juga ke? Contohlah tengok laki orang kan. Ya Allah, kalaulah suamiku, ya Allah, jadilah suamiku suami yang baik macam dia. Gitu. Bukanlah ya Allah seronoknya dapat suami macam dia. Bukan gitu kan. Kita doakan kebaikan untuk suami kita. Begitulah juga si suami kan, bila tengok isi orang, bukan dia tengok dengan perasaan yang salah ataupun maksiat ataupun berdosa, lalu dia mendoakan moga-moga isteriku kuatlah nak tutup aurat dengan macam wanita ni. Contoh, moga isteriku lembutlah macam wanita ni. Dia tak tahu wanita tu lagi kasar daripada isteri dia. Wallahu alam bisawab. Subhanallah, alhamdulillah. Jadi saya nak tanya dululah, apa khabar semua? Sehat semua? Apa khabar dengan solat kita? Astaghfirullah. Apa khabar dengan wuduk kita? Ada perubahan tak wuduk? Daripada hari ke hari, bulan ke bulan, tahun ke tahun ke ustazah? Sama macam sekolah rendah dulu. Tak ada perbezaan kualiti wuduk kita. Subhanallah. Saya nak sebutkan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, ada dalam kitab ni Kompas Umat Muslim. Nabi bersabda, barang siapa yang menyempurnakan wuduknya lalu ia membaca doa setelah wuduk, maka akan dibukakan baginya 8 pintu syurga dan dia dibenarkan masuk mana-mana pintu. Nabi letak syaratnya wuduk yang lalu dia membaca doa. Seumpama kita baca doa setelah wuduk tu, maka akan dibukakan baginya 8 pintu syurga dan dia dibenarkan masuk daripada mana-mana pintu yang dia mahu masuk. Allahu akbar. Dan saya pasti damai di kalangan kita yang tak istiqamah dengan doa setelah wuduk. Betul kan? Sebab apa? Banyak faktor. Walaupun kita tengok dia punya ganjaran fadilat sangatlah hebat, sangatlah besar, tapi yang pertama, ramai yang tidak pernah mendengar hadis ni. Ramai yang tak tahu fadilat dia sehebat itu. Yang kedua, kalaupun pernah mendengar, tetapi kerana fadilatnya sangatlah hebat, bermaksud amalan itu bukan mudah untuk istiqamah. Bukan mudah nak istiqamah sebenarnya. Dan kalau kita perhatikan doa setelah wuduk, doanya sangat azim, sangat hebat. Cuba kita perhatikan, cuba sama-sama kita berdoa setelah wuduk. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahirin wa ja'alni min ibadika salihin. Dakunai saksi bahawasanya, kuat sikit ya suara kan ramai ni. Bahawasanya tiada Tuhan, tiada sembahan melainkan Allah. Aku bersaksi bahawasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulmu dan hambamu. Ya Allah, golongkanlah kami di kalangan ahli taubat, di kalangan orang yang menyucikan diri, dan di kalangan mereka yang soleh. Amin ya Rabbal Alamin. Subhanallah, Allahu Akbar. Ini adalah tips yang pertama tajuk kita pada hari ini, iaitu bagaimana nak mendidik anak generasi hari ini untuk jadi orang yang bertakwa, iaitu pendidikan melalui solat. Tetapi ia telah pun bermula daripada syarat sah solat. Kan ada syarat wajib solat, ada 5. Syarat sah solat ada 5. Sebelum solat pastikan 5 syarat sah itu ditepati. Apa dia? 5 syarat sah solat. Yang pertama, masuk waktu. Kemudian yang kedua, tutup aurat. Yang ketiga, wuduk. Yang keempat, adat kiblat. Yang kelima, bersih daripada, bersuci daripada hadas. Badan pun bersuci daripada kotoran. Maksudnya itu adalah perkara yang perlu dipastikan sebelum solat. Itu bukan bab rukun solat. Syarat sah solat beza dengan rukun solat. Syarat wajib solat apa pula ustazah? Syarat wajib solat, cukup syarat itu wajib seseorang itu solat. Apa dia? Baligh, berakal. Lagi? Ha? Islam. Ha, ya betul. Lagi? Suci daripada, suci daripada hadas. Bukan sedang haid, bukan sedang berjunub dan sebagainya. Kemudian yang kelima, ada juga yang menetapkan, ada yang tak letak, iaitu mampu. Mampu ni sehat. Maksudnya memang selagi dia tak koma, dia mampulah. Kalau koma tu memang tak mampulah, tu bukan di kalangan yang mampu untuk menunaikan solat. Okey, subhanallah, alhamdulillah. Saya nak pergi kepada bab wuduk tadi. Nabi sebut, barang siapa yang menyempurnakan wuduk. Wuduk boleh jadi tak sempurna apabila seseorang itu masih dalam keadaan berhadas. Dan ramai hari ini, terutamanya wanita, dia tak sedar hadas besar dia bila dia mandi wajib tak terangkat. Banyak faktor. Mungkin kerana bahan-bahan yang dia sapu pada muka ke, dia letak pada mata ke, ataupun rambut yang dia pakaikan pewarna, ataupun rambut yang buat teknik rebonding contohnya. Teknik rebonding ni para muslimat sekalian dan para muslimin, sebab apa ramai anak muda hari ini suka buat teknik rebonding ni? Sebenarnya teknik rebonding ni kalau kita kaji ada 2 kaedah. Mungkin saya tak tahu, ada banyak kaedah lagi saya tak tahulah. Tapi ini yang saya tanya pada satu salon. Sebab bila orang tanya apa hukum teknik rebonding, tahu kan teknik tu kan? Orang lelaki tahu tak tu rebonding apalah ustazah ni? Kok tak tahu anak pergi buat. Tengok-tengok rambut anak dah lurus cantik. Dari sudut hukum, ia bukan berkait dengan mengubah ciptaan secara kekal. Tidak. Dia bukan haram sebab kaitannya dengan mengubah ciptaan secara kekal. Sebab rambut tu takkan kekal. Rambut tu akan sentiasa tumbuh-tumbuh. Nanti dia balik asal balik. Tetapi teknik rebonding ini dia akan jadi masalah, isu. Dia ada 2 kaedah. Satu, dia guna alat pemanas. Jadi yang tu boleh kekal seminggu ataupun 2-3 hari je. Kan betul. Tengok orang muda tahu. Dia buat lurus, dia ada kadang ada jual sikat dia, tetapi rambut boleh rosak, jadi nipis dan sebagainya. Paling suka, dan saya cakap dengan remaja, dia orang kata memang dia orang buat terpengaruh pelajar-pelajar universiti dan sebagainya. Sebab dia punya lurus tu memang cantik, tak sikat pun cantik rambut tu. Rupanya teknik yang kedua, dia akan menyelaputi rambut dengan suatu bahan, dan bahan tersebut menghalang wudu ataupun mandi wajib. Sebab dia bukan menyerap, dia selaputi di luar rambut. Proses rebonding bukan sekejap, 2 jam, 3 jam nak suruh sampai kering dan sebagainya. Dan yang ini boleh bertahan sampai 6 bulan. 6 bulan bertahan, maksudnya lurus tu kekal tu lama. Jadi teknik yang kedua ini tidak menepati syarak. Subhanallah. Ibu-ibu, makcik-makcik boleh je nak berhias cantik depan suami kan, nak buat teknik rebonding. Dah rambut mengerbang sangat, suami pun takut. Malam-malam tertukar ni, siapa ni cantu ni? Kita kenalah jaga. Subhanallah. Kalau Sayyidatina Aisyah cerita bagaimana sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul suka meminyaki rambut isteri dan sikat rambut isteri. Begitu juga Rasulullah suka untuk disikat dan diminyaki rambut oleh para isteri. Jadi isteri di Shah Alam ni pernah tak sikat rambut suami? Ada yang hiling, tak pernah, asal bersalah. Jadi hari ni kenalah sikat sekali seumur hidup sekurang-kurangnya. Sebelum meninggal, sikatlah sekali suami masing-masing. Ada yang tanya, Ustazah, kepala dah botak dah Ustazah. Baru dengar hari ni. Itu memang cerita hadis Aisyah ya. Sikatkan rambut Rasulullah satu hari, Rasulullah hulurkan kepala daripada tingkap. Sebab apa? Ketika itu Rasulullah dalam masjid, dan rumah isteri Nabi kan sekeliling masjid. Jadi Aisyah ketika itu sedang haid. Rasulullah panggil Aisyah daripada tingkap rumah dan hulurkan kepala untuk disikat. Kalau ikutkan Rasulullah boleh je sikat sendiri. Tetapi kadang-kadang Rasulullah tunjukkan cara bagaimana untuk mengajar isteri supaya pandai memanjakan suami. Maksudnya kalau suami kita tak romantik, kita je lagi ambil sikat, bang sikat jap mak. Maksudnya boleh. Sebab kalau nak tunggu dia mungkin sampai kiamat mungkin tak. Contohlah kan, dia pun tak terfikir. Bang tolong, ni kenapa pula ni nak suruh sikat ni? Alah buatlah bang. Tahu tak bang, bila bang buat tu dapat pahala. Sebab ia adalah sunnah Nabi SAW. Jangan meremehkan apa pun sunnah Nabi. Apabila kita buat diberi pahala. Kedua, akan turunnya rahmat Allah dalam rumah tangga kita. Ada beberapa kes saya lah, cerita gitu, cerita gini. Saya kata, tuan puan sikat rambut lah sama-sama. Dia cerita panjang lebar masalah sekian-sekian. Kenapa pula Ustazah penyelesaiannya sikat rambut? Saya kata saya pun tak tahu apa yang akan berlaku. Tetapi yang pasti bila amalkan sunnah Nabi, makan bersama dan sebagainya, insya-Allah jalan penyelesaian Allah akan beri. Yang nampak bersentuh tu sikat dengan rambut, tetapi Allah saling menyentuh antara hati-hati. Ada hubungan ibu dan anak, ayah dengan anak renggang. Saya sama juga, saya kata encik sikat je rambut anak tu. Panggil dia sikat. Sebab apa? Dari segi psikologi dia pun ada. Anak tu duduk tak ngadap muka ayah dia kan, ngadap ni patu belakang. Dia akan rasa tu dua-dua naik bulu roma. Yang ayah tu kata mula-mula buat naik bulu roma, tak biasa buat. Anak lagi ketakutan sebab ayah tu garang. Tapi ayah ni nak mula buat perubahan, nak ada bonding dengan anak. Sebab anak ni dah jarak, sebab ayah ni macam kaku, keras, garang, tak banyak berbual. Tapi bila dah semakin tua, dia mula rasa kekurangan bila anak tak cari dia. Anak tak bercakap dengan dia, anak tak suka berbual dengan dia. Dan dia nampak anak bermanja dengan mak. Jadi dia nak buat sesuatu sebab dia nak juga kasih sayang daripada seorang anak. Tapi alhamdulillah lepas dibuat 2 minggu macam tu, mula-mula tak bercakap, sikat je. Lama-lama anak mula bercerita. Balik sekolah cari, balik sekolah tanya pendapat, rujuk. Barulah dia rasa seronok jadi seorang ayah bila anak mencari-cari. Dan bila dia balik tak adalah macam sebelum ni. Bila balik anak pun keri-keri semua. Anak ketakutan lari. Tapi bila anak dah suka kita, bila balik anak akan buka pintu, anak akan sambut, ayah dah balik, mak dah balik. Mudah-mudahan kita semua dalam keadaan yang begitulah. Tapi kalau kita balik anak buat tak tahu, ada something wrong, mesti kena check. Ataupun anak balik dia tak cari kita, tahu-tahu duduk kat bilik dah, senyap je. Kan kalau orang dulu kan dia akan cari, mak kat mana? Mak balik sekolah. Kenapa mak kat sini kat dapur ni? Tak ada, nak tengok mak je. Dia bukan ada pun, bukan ada apa pun, tapi dia nak tengok, nak jumpa betapa pentingnya seorang ibu dan ayah. Tapi kalau anak tak rasa pun kehadiran, tak cari pun kita dan sebagainya, balik buat tak tahu je, masih-masih tercongok juga tengok TV. Jadi kita kena cek, mungkin ada slack di mana-mana, ada masalah di mana-mana hubungan kita dengan anak, ataupun dalam pendidikan anak tak ada adab dengan ibu ayah dan sebagainya. Subhanallah. Saya nak kembali kepada doa tadi tu, doa setelah wudu. Sebab saya tak suka kalau kita share satu amalan, ganjarannya sangat hebat, tapi kita tak kupas kenapa dia jadi sangat hebat. Soalannya orang dengar, oh mudahnya nak masuk syurga, baca je doa lepas wudu, 8 pintu syurga dibuka. Susah apa nak masuk syurga? Syurga itu sangatlah mahal, bukan semudahnya. Siapa yang merasakan mudah masuk syurga, itu adalah satu tipu daya syaitan, tipu daya nafsu. Bila kita ada terlintas rasa mudah je masuk syurga ni, subhanallah, itu adalah satu penyakit hati yang ditimpa kepada orang-orang yang baik, orang yang buat amal soleh. Na'udzubillah. Akhirnya kita kurang untuk bertaubat dengan Allah, kurang untuk beramal soleh, sebab rasa syurga itu mudah untuk dimasuki. Jadi cuba bayangkan, tadi tu kita jelas bab fik sikit tu kan, bab teknik rebonding apa. Orang yang dah buat, dia kena potong sependek yang boleh. Itulah ulama-ulama kata, siapa yang dah buat teknik rebonding ataupun color tak mengikut syariat, itu kan semua menghalang wuduk. Dan kita tengok hari ni ramai je lelaki yang color rambut pelet-pelet dan sebagainya. Wallahu alam. Kita pun tak tahu bahan yang dia guna tu telap air ataupun tidak, halang air ataupun tidak. Jadi kalau dia mandi wajib tak sah, apatah lagi wuduk tak sah. Maksudnya bila sebut bab menyempurnakan wuduk, minta maaf, saya sebenarnya sedang menahan sakit kepala berdenyut-denyut sampai ke gigi, tapi dah makan ubat. Okey, subhanallah. Apabila kita sebut bab menyempurnakan wuduk, ia berkait dengan bab bersuci lagi. Bab mandi hadas, bab hadas kecil, hadas besar, bab berkaitan dengan penyucian, istinja, semua itu berkaitan. Allahu akbar. Sebab itu di antara hadis Nabi SAW bila bercakap bab azab kubur, antara penyebab utama azab kubur adalah apabila tidak selesai dalam bab bersuci, bab berhadas kecil, tidak membersihkan air najis, maksudnya air kencing ataupun air besar, air kecil. Subhanallah. Perkara ini dalam bab pendidikan anak-anak. Saya tadi on the way datang, mak saya ada sama dalam kereta. Mak saya tanya tajuk apa, saya cakaplah tajuk ni. Mak saya pun baru datang je dalam 5 hari macam tu, datang ke rumah. Subhanallah. Mak saya pertama sekali dia sebut pasal itulah. Dia kata jangan lupa ingatkan tentang bab bersuci, sebab pendidikan anak bermula daripada bab bersuci. Sebab itu doa setelah wuduk akan disebut yang kedua, waj'alni minal mutatahhirin. Ya Allah, masukkanlah aku, golongkanlah aku di kalangan orang yang menyucikan diri. Sama ada cucikan hati, hati yang bersih, ataupun bersuci tu. Sebab ramai yang ambil mudah hari ni dalam bab bersuci ni. Kau nak sebut bab ni banyak ni, tapi bolehlah ya, sebab penting ni. Contoh bab pakaian, bab basuh baju, guna mesin basuh automatik. Saya nak tanya, wallahu alam, kefahaman orang Shah Alam saya tak tahu, bagaimana kalau kita basuh baju yang bernajis di dalam mesin basuh automatik, bersih ke tidak? Jawapan dia bersih, tetapi tidak suci. Untuk solat, yang penting, yang paling utama adalah suci. Memang bersih, Siap letak softener pewangi-wangi bersih, tetapi dia tidak memenuhi syarat dalam bab bersuci. Memang dalam perkara ini ada perbahasan ulama, ada perbezaan pendapat di antara ulama. Tetapi kalau dari sudut saya secara peribadi, dan bukan peribadi sebab ilmu saya tidak, bersandarkan kepada perbincangan alim ulama, rujukan baca perbahasan, lebih cenderung kepada mengatakan apabila membersihkan pakaian yang bernajis menggunakan mesin basuh automatik, maka ia tidak memenuhi syarat bersuci. Bersih-bersih. Saya akan terangkan kenapa. Pertama, kita boleh perhatikan cara mesin basuh automatik. Bila masuk pakaian bernajis, air akan diisi, betul kan? Jadi air bertakung. Asalnya pakaian bernajis mungkin ada 3. Pakai menajis boleh jadi daripada seluar anak kita ada anak kecil. Kalau anak pakai pampers, boleh dikatakan, kalau saya lah, saya pun ada anak kecil. Saya ada anak 7 orang, 2 orang pakai pampers, nombor 6, nombor 7. Kalau pakai pampers, saya rasa confirm seluar dia mesti ada najis. Sebab dia duduk, dia lompat, dia apa, walaupun tak bau, tapi mesti terkeluarlah sikit-sikit. Haa. Jadi bila ada pakaian menajis 2-3 lai je, lalu dicampurkan dengan pakaian tak bernajis, tapi bila air bertakung, maka apa yang akan berlaku, semua pakaian semua menjadi bernajis. Kemudian memang betul air dikeluarkan. Setelah air dikeluarkan, apa yang berlaku akan ditutup balik. Betul tak? Lepas air dikeluarkan, kemudian spin, air keluar, pasal akan ditutup balik. Jadi kemudian kali kedua air masuk, dia akan bertakung semula. Betul kan? Kemudian samalah proses sampai 2 kali ataupun 3 kali. Syarat menyucikan benda yang bernajis, sama ada pakaian ke apa, dia mesti di air yang lalu. Maksudnya air masuk, air mengalir serentak dengan air masuk. Tapi kalau mesin basuh automatik, dia tak serentak. Air bila time masuk, mesti lubang telah ditutup. Dia hanya akan menakung air ketika air masuk. Kecuali kita boleh buat dengan washing machine semi auto. Mesin basuh yang separuh auto, kan kita boleh je buka air, dan masa air pun terbuka juga lubang bawah, kita pun bolehlah jerus pasal air mengalir. Ha, macam tu. Jadi ustazah, saya ada mesin basuh automatik saja. Macam mana nak buat? Asingkan baju bernajis dengan baju suci. Kita bila dah baligh, anak dah baligh, kita dah baligh, baju kita memang tak wajar bercampur dengan anak. Mesti bakul asing. Kalau saya memang bakul asing lah. Bahkan ada nama kat bakul masing-masing. Maksudnya anak dah ada yang baligh seorang, dia pun diminta asingkan bakul. Dan bila pakaian kita pun ada juga najis. Contohnya seluar kecil, orang perempuan ada keputihan, dan keputihan itu najis. Jadi apa yang perlu kita buat? Sebenarnya tak susah kalau dah biasa. Time mandi bersihkanlah seluar kecil tu, kemudian basuhlah sekali, tak ada masalah. Maksudnya kalau nak campur, cara yang pertama, asinkan baju bernajis dengan tak bernajis. Baju budak-budak tak baligh, tak payahlah nak bersuci sangat. Budak kecil-kecil 1 kali basuh semua. Dengan baby, dengan yang belum balik kecil-kecil lagi tu, jadi kita basuh sekali, tak payahlah nak bilas. Yang tu sesat. Bila time baju kita, tak ada campur dengan baju anak. Kaedah yang kedua, mana pakaian yang bernajis, letak asing kat sinki, kita cucur. Masa tengah tu cucur, bilas. Ha, bukannya beria dengan sabun apa, dia air lalu je. Bagi air lalu, turun dengan seturun. Lepas ni, bolehlah campur dengan pakaian kita, tak ada masalah. Sebab itu syarat dalam bab istinja, menghilangkan air najis. Air najis perlu dihilangkan. Kemudian kalau nak campur basuh bersama-sama baju yang lain pun tak ada masalah. Nampak perkara tersebut simple, tapi kita bimbang. Besok bila kita dibangkitkan untuk dihisap bab solat, rupanya bukan bincang bab rukun, bukan bincang pasal khusyuk tak khusyuk. Fawailul lil musallin allazina hum fi salatihim sahun wallazina hum yura'un wa yamna'unal ma'un. Sadaqallahul azim. Celakalah, neraka welah mereka yang mendirikan solat dalam keadaan lalai. Di situ ada perbahasan ulama, siapakah yang dimasukkan lalai? Ulama pertama ada sebut, pendapat yang pertama sebut yang solatnya lalai, tak khusyuk. Subhanallah, itu berat. Pendapat yang kedua mengatakan dia tidak menjaga bab rukun-rukun solat. Pendapat seterusnya tidak menjaga bab kesucian solat dan sebagainya. Jadi semua itu ada kaitan, kita bimbang. Sebab dalam firman Allah bukan sebut celakalah bagi orang yang solat, tetapi bukan orang tak solat, bagi orang yang solat pun boleh jadi seorang di kalangan yang celaka. Nauzubillah min zalik. Okey, jadi yang seterusnya, mak saya ingatkan juga tadi, bukan setakat baju gini-gini perbincangan. Kemudian dia kata ingatkan juga tentang bab bersuci ni, hadas kecil, hadas besar ni. Perhatikan anak-anak kita. Kita tahu kalau ikut mazhab Syafi'i kita, istibrak. Istibrak, tahu kan istibrak? Ha, istibrak tu adalah kalau ikut hukum fiqh, ia wajib kita buat. Maksudnya istibrak ni selepas buang air kecil, bukan air besar. Kita diminta untuk macam tekan sikit ataupun berdehem tu. Ha, kalau malu nak berdehem, tekan-tekan je lah. Kalau kat tandas awam kan, ham, ham. Orang kat luar pun nyambut juga ham ham. Ha, maksudnya sebenarnya berdehem tu bukan dehem dekat sini. Dia dehem macam dekat perut. Tujuannya adalah untuk mengeluarkan sisa baki-baki najis yang masih ada. Perasan tak kalau kita laju-laju lepas buang air kecil, kita akan bangun lepas tu rasa macam nak kencing lagi. Maksudnya dia tak habis keluar. Sebab itu kena ajar anak kita, lepas buang najis, tunggu, jangan cepat-cepat nak basuh. Sama ada tekan di bahagian ari-ari ataupun berdehen sikit. Bukan dehen dekat ni, maksudnya tekan perut. Ha. Subhanallah, akan keluar yang akhir-akhir sakit baki. Kalau kita contoh minum air apa-apa yang berabuk kan, kan yang last kali tu ada bawah berabuk tu. Yang tu kan tak elok kalau kita minum kan, habuk yang berkeladak bawah tu. Sama juga dengan air kecil. Yang akhir tu dikatakan oleh para doktor yang tu yang paling bahaya. Boleh menyebabkan pelbagai penyakit berkaitan dengan pundi kencing. Maksudnya yang last tu perlu dibuang. Sebab ramai mana disebabkan tersebut solatnya tak sah. Kenapa? Bila dah berlaku pergerakan, mula pergi buang air kecil, lepas tu pergi solat, berlaku pergerakan dalam solat, air tu jadi keluar. Sebab itu kadang-kadang kita pun tak perasai kenapa bau hancing. Rasa macam tak ada terkucil pun. Tapi rupanya dia terkeluar yang sisa akhir tu, dia keluar melalui pergerakan selepasnya. Perkara ni jangan rasa macam susah ke apa ke. Allah bukan nak menyusahkan kita, melainkan nak menyucikan kita, nak membersihkan kita. Dan ada hikmah yang besar. Daripada itu kita akan selamat daripada pelbagai penyakit yang kita tak boleh fikir. Terutamanya penyakit yang berkaitan dengan pundi kencing dan sistem badan-badan yang melibatkan pembuangan air kecil dan sebagainya. Masya Allah, Allahu Akbar. Jadi sebab itu bila nak cerita bab menyempurnakan wuduk, hadis tu tadi tu kan. Sebab kelebihannya akan dibukakan 8 pintu syurga tu. Bila orang itu dia sangat menjaga bab bersuci, dia tentulah hanya mampu dibuat oleh orang yang beriman. Sebab ia bukan benda yang mudah. Tapi bagi orang yang beriman, ia tidak membebankan. Bagi orang yang beriman, dia akan sedaya upaya memenuhi keperluan. Kemudian, ujian besar bagi wanita hari ini. Bila ambil wuduk, ada banyak perkara yang boleh menghalang wuduk. Contoh, pakai rambut pula apa ni? Bulu mata palsu. Hari ni saya tengok dulu orang kahwin je pakai. Masalah hari ni nak pergi kerja pun pakai, itu pun pakai. Artis-artis pun ramai yang pakai. Jadi follower ni, anak muda ni yang follow IG ni, ada pula macam-macam cara yang mudah. Allahu Akbar. Hari tu ada satu tempat muslimat ni, remaja ni tanya, "Ustazah boleh tak pakai," apa istilah dia? Saya tak ingat dah bahasa Inggeris. Tapi rupanya kaedah sekarang ada kaedah tatu bulu kening. Tatu bulu kening. Saya tak tahu. Saya baru tahu dalam 2 minggu lepas. Maksudnya, dia dah lukis bulu kening siap-siap. Takkan hilang selama-lamanya. Maksud kalau nak lukis guna apa nama? Nak guna celak-celak kan nanti tanggal, nanti hilang. Jadi dia pergi je kat salon untuk buat kekal. Jadi dia basuh muka, dia cuci muka ke apa memang takkan hilang. Senang kekal terus. Rupanya dia kata, ustazah remaja dah ramai buat, kawan-kawan dah ramai buat. Pelajar universiti, pelajar ni, jadi nampak cantik je kini dia terbentuk je. Na'udzubillah min zalim. Sebab itu cabaran mendidik anak muda hari ini, kita dah jaga betul-betul dekat rumah ni, tetapi bila dia masuk universiti, kita tak nampak dia, dia pun tak nampak kita. Dia dengan kawan-kawan, subhanallah. Hanya keteguhan iman sahaja yang boleh menghalang anak kita untuk terpengaruh. Okey, kita akan kupas bab keteguhan iman tu. Ni bila pakai tattoo ni, maksudnya ia automatik telah pun menghalang daripada wuduk. Kemudian bila pakai bulu mata ni, dia ada satu alat macam gam. Kalau tak pakai gam tu tak ada nak melekatnya, kan kelip tercabut. Ataupun tak berkelip-kelip tu kenapa keras je tu. Jadi macam mana dia boleh berkelip, berpeluh tak tercabut? Ada satu bahan untuk menampalkannya. Jadi bahan itu menghalang wuduk. Allahu Akbar. Kemudian macam-macamlah alat makeup, alat solek pada hari ini. Bila iklan boleh tahan 12 jam, boleh tahan 24 jam. Jadi ramai sangat anak muda kita terpesona. Jadi dia pula bila nak keluar dia rajin tampal, tempek dan sebagainya. Tapi bila dia nak solat, dia berkira-kira untuk ambil masa nak remove semua tu. Tapi saya bukanlah berhajat untuk bincang tentang bab tabarruj. Tabarruj ni, subhanallah, tabarruj jahiliyah. Tabarruj lah hukumnya boleh jadi haram. Sebab itu bila saya tengok kitab-kitab yang perbincangan sekarang bab hukum bersolek contohnya, memang ada keringanan bersolek dalam keadaan yang nipis. Maksudnya pakai sekadarnya, tidak mahu nampak pucat, ataupun tutup cela-cela di wajah yang cela itu boleh mengganggu sekian-sekian dirinya, ataupun orang duk tengok pun tengok. Kadang tak kerti nak kontrol mata tu kan. Jadi dia pakai untuk sekadar menutup cela dan sebagainya, subhanallah. Maka Allah tahu niat dia apa. Tapi kalau niatnya untuk bertabarruj, tabarruj ini membawa maksud untuk menarik perhatian. Dia ada kaitan dengan perkataan buruj, iaitu satu bintang yang sangat indah. Bila bintang itu keluar, semua bintang lain umpamanya tenggelam. Jadi orang yang bertabarruj, tabarruj hukumnya adalah haram. Jadi kita tak boleh cakap bersolek je terus tabarruj sebab berat. Ada juga solekan tu maksudnya nipis sangat, tak nampak. Maksudnya biasa saja. Tak adalah ketara. Cuma sekadar muka tu nampak segar sikit. Bibir tu tak pucat sangat contohnya. Sebab kalau tak orang duk tanya, awak sakit ke? Tak. Jadi letih ustazah duk tanya sakit-sakit. Saya sapulah sikit. Memang ada orang macam tu. Nampak pucat tak bermaya. Macam sakit kronik je kan. Jadi subhanallah. Ada pula yang masalah macam ni. Masa jahil dulu. Bukan jahilah, masa jahil dulu. Zaman dulu makcik-makcik ibu-ibu sekalian, 30 tahun lepas, 40 tahun lepas, umur masa tu tahun 80-an, 70-an. Kan zaman tu kan, ya Allah, kan main lagi kan. Makcik-makcik ni tak tahulah pakai skirt kot dulu kan. Skirt atas lutut, betul tak makcik? Free hair dulu kan. Sekolah convert, apa semua kan convert. Lepas tu, betul, memang macam tu. Zaman 40 tahun yang lepas, jarang wanita pakai tudung. Kalau pakai sekap tu usazah lah tu kan. Betul, zaman tu mak saya cerita, pakai sekap tu usazah dah warak dah tu. Pakai skirt atas lutut, bawah lutut. Lepas tu baju ni terbuka apa semua ni. Lepas tu dikata dulu ni apa ni kening cukur. Kening cukur. Lepas tu saya jumpa berapa kali berapa orang jemaah saya di Negeri Sembilan. Saya tengok dia lukis betul-betul. Dia kata, ustazah sebenarnya makcik dulu cukur sampai habis, tak tumbuh-tumbuh dah lepas tu. Jadi kalau sekarang makcik tak lukis, tak letak apa ni, ni lah, tak letak apa, celak, ya Allah kenapa tak ingat. Letak celak, ustazah orang nampak makcik macam alien. Cuba bayang kalau tak ada ni, kan macam alien. Jadi di situ ada perbincangan ulama. Contoh seorang wanita yang sakit, kan sakit kemo, habis gugur semua. Jadi memang akan nampak pelik. Maka dibenarkanlah untuk dia sapu sekadar supaya dia tu tak dinampak pelik, jadi fitnah dan sebagainya. Bukan niat untuk tabarruj. Tabarruj ni kita perlu faham bukan muka saja. Ada orang bertabarruj dengan pakaiannya. Kerana pakaiannya tu pelik daripada orang ramai, maka mata tertarik pada pakaiannya. Contoh macam ni lah. Mula-mula dulu keluar shawl. Mula-mula kan kau tertarik. Wow, wow, wow. Ha, yang tu lah. Tapi lama-lama shawl tu dah biasa. Dah tak tabarruj lagi dah. Kalau contohnya awal-awal keluar tudung bling, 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 bling. Jadi bila dia datang semua mata tu sirna belakang. Ui, bling, bling, bling. Daripada jauh dah nampak. Sekarang tudung yang bling-bling-bling tu ada manik tu dah jadi biasa. Dah tak jadi tabarruj, dah jadi kebiasaan. Kadang-kadang dia boleh jadi normalize dalam masyarakat. Dulu ni kan mula-mula fashion tu maksudnya. Sebab itu tabarruj ni dia boleh berubah-ubah. Contoh orang Arab, dia tak biasa pakai baju kurung. Dia kan pakai jubah hitam, tiba-tiba ada orang Arab tu pakai baju kurung. Tabarruj tak? Tabarruj, dia jadi menarik perhatian lelaki. Orang Arab tengok, ui cantiknya. Padahal bagi kita baju kurung tak ada hal, tak ada masalah. Ada orang tabarruj dengan kasut. Kasut tumit tinggi, high heel, jalan pula ketang-ketung, ketang-ketung, ketang-ketung. Menarik perhatian. Ada orang tabarruj dengan tangan dia. Dilukis-lukis, dicantik-cantikkan. Jadi orang tarik, menarik perhatian untuk orang memandang tangan dia. Subhanallah. Jadi begitulah. Beberapa tabarruj jahiliyah dulu memang Nabi ada sebut. Ada tu makai tumit tinggi sehingga berbunyi. Lepas tu bau harum dan sebagainya. Jadi semua itulah bab bau tu memang ialah kita faham. Itu jelas haram wanita memakai wangian sehingga terhidu kepada lelaki. Sebab apa Allah nak jaga kita sebenarnya. Pakailah wangi-wangi satu botol sekali pun tak apa di rumah. Pakai wangi-wangi sepanjang di rumah pahala. Tabarrujlah macam mana pun rupa di rumah, depan suami, pahala. Di luar rumah, dosa. Di luar rumah, berwangi-wangian, dosa. Jadi Allah nak bagi kita peluang untuk mendapat pahala, bukan halang. Pakailah lawa-lawa kat rumah kan, insyaAllah. Jadi subhanallah, seterusnya saya nak sambung daripada doa tu. Panjang nak kupas doa tu. Sebab Nabi sebut, yang pertama menyempurnakan wuduk. Yang kedua, apa dia? Doa seterusnya. Allahumma ja'alni minat tawabin. Ya Allah, golongkanlah aku di kalangan orang yang bertaubat. Kemudian yang kedua, mutatahirin. Dan yang ketiga, min aibadika salihin. Dan di kalangan hamba-hambamu yang saleh. Allahu Akbar, subhanallah. Para muslimin, muslimat sekalian. Kita semua ada cita-cita. Iaitu ingin masuk syurga sekeluarga. Betul atau tidak? Ingin masuk syurga sekeluarga. Bukan sekadar sekeluarga. Semasjid nak masuk syurga ni. Shah Alam. Senegara lah nak masuk syurga. Allahu Akbar. Subhanallah. Jadi di antaranya saya nak sebutkan tentang firman Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Allah berfirman. A'udzubillah minasyaitanir rajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa-jiwa yang tenang. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan kamu redha dan kamu diredai oleh Allah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Maka masuklah di kalangan hamba-hambaku yang soleh dan masuklah ke dalam syurgaku. Itulah panggilan yang kita harapkan Allah panggil kita bila saat mati. Dan saat kita di padang mahsyar kelak. Allah memanggil kita semuanya dengan panggilan. Wahai jiwa yang tenang. Kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan kamu redha dan diredai. Masuklah di kalangan hambaku yang saleh. Bayangkan setiap kali lepas wuduk. Kita doa dengan Allah. Allahumma ja'alni min ibadika salihin. Golongkanlah kami di kalangan hamba-Mu yang soleh. Siapa yang tergolong di kalangan hamba yang soleh, maka insya Allah akan dipanggil masuk ke dalam syurga Allah. Ha, ya ustazah. Ya ustazah berdiri lama. Ah tak apa. Duduk asal saya alis ni. Boleh. Alis oh duduk ni. Tapi tak ada ni pula. Okey. Sebenarnya minta maaf kursi ni agak rendah sikit. Setengah tempat dia ada kursi boleh naik tinggi. Saya jadi rasa tenggelam. Tetapi tak apa Ustazah, saya memang selesa berdiri. Dan jangan risau. Okey, saya semangat lebih sikit bila berdiri. Ke tak selesa saya berdiri? Sebab saya boleh nampak orang jauh-jauh. Orang jauh boleh nampak saya kan. Kalau saya duduk ni nanti panjang leher macam-macam. Macam tu kan. Okey, tak apa, it's okay Ustazah, don't worry. Kalau saya rasa tak larat, saya duduk. Subhanallah, saya nak kembali lagi pasal wuduk tadi. Wuduk bila sempurna, dia akan bagi kesan yang luar biasa. Antaranya hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, barang siapa yang berwuduk, apabila dia membasuh wajahnya akan gugur dosa-dosanya. Bila basuh tangan akan keluar daripada tangan jari jemari itu dosa-dosa gugur sehingga titisan air yang terakhir. Bayangkan orang yang berwuduk, sebelum berwuduk banyak dosa-dosa kecil. Kita ni hari-hari dosa kecil memang tak boleh lari. Mungkin ada hari kita tak buat dosa besar, tapi dosa kecil banyak. Setiap kali kita ambil wuduk, dosa kecil akan digugurkan, dosa besar tak. Dosa besar mesti kena taubatan nasuha, kena taubat sungguh-sungguh minta ampun khusus. Tapi bila dosa kecil gugur dengan air wuduk. Jadi setelah digugurkan oleh Allah dosa-dosa kecil, kemudian kita mengangkat doa kepada Allah. Dan merupakan tiga doa yang sangat hebat di kalangan orang yang soleh, orang yang bertaubat dan orang yang menyucikan diri. Bayangkan kalau kita buat hari-hari, 5 kali sehari ambil wuduk, baca doa, ambil wuduk sempurna, gugur dosa. Kemudian kita berdoa. Saya nak tanya, agak-agaklah Allah makbulkan tak doa kita ni? InsyaAllah, Allah makbulkan. Lalu Allah memilih kita untuk berada di kalangan at-tawabin. Akhirnya kita jadi orang yang macam mana? Bila buat salah je bertaubat. Bila buat salah je rasa berdosa. Bila buat dosa je rasa resah gelisah. Masalah utama kita hari ini, ibu-ibu ayah sendiri pun, kita buat salah tak rasa bersalah, buat dosa tak rasa berdosa, tengok aurat merata-rata tak rasa apa-apa. Sebab hati terlampau berkarat dengan karat dosa. Jadi bila Allah makbulkan kita di kalangan orang yang bertaubat, lalu kita akan jadi hati yang lembut. Bila bertaubat dengan Allah, istighfar, hati mula menangis. Maksud saya ialah kesan daripada doa, kita akan lahir menjadi orang yang berbeza daripada sebelum itu. Kemudian kita minta menjadi orang yang selalu menyucikan diri dan menyucikan hati. Lalu insya Allah hati kita selamat daripada penyakit-penyakit hati. Penyakit riak, penyakit ujub, penyakit sum'ah, penyakit takabur, penyakit dengki, macam-macam penyakit. Jadi bila kita dah menyucikan hati kita zahir dan batin, mudah-mudahan insya Allah. Kemudian yang ketiga, kita tergolong di kalangan hamba-Nya yang soleh. Kalau kita baca Al-Quran, kebanyakan apabila Allah sebut tentang syurga, mesti digandingkan wa'amilus salihat, mereka yang beramal soleh. Sebab itu bila kita minta, ya Allah golongkanlah aku di kalangan hamba-Mu yang soleh, akhirnya Allah beri kita ilham, Allah beri kita kekuatan untuk sentiasa beramal soleh. Subhanallah. Bukannya kita faham doa tu macam tu je. Oh, senangnya nak masuk syurga, doa je nanti kau akan dibuka 8 pintu syurga, tak. Setelah kita istiqamah berdoa, buat setiap hari. Balik ni ibu-ibu, kena pastikan anak kita baca doa setelah wuduk. Allahu Akbar. Dalam tandas, wajib ada selipar. Wajib ajar anak kita bab bersuci. Start daripada umur dia 7 tahun. Bila dia nak pergi tandas, kena buka seluar semua. Sebab budak-budak kadang malas, tak nak buka contohnya. Lagi budak lelaki, kalau kita perhati, saya bukan cakap anak orang lain, saya cakap anak saya. Sebab apa? Kadang senyap-senyap, dia nak pergi tandas, saya pun ikut. Ai, cepatnya Umi tak dengar pun air dicucuk, Umi tak dengar pun. Rupanya bila dia buang air kecil, dia laju-laju, lepas tu dia basuh gitu je. Yelah, memang dia baru umur 5 tahun, 6 tahun. Tapi perlu diajar daripada kecil. Kita kata kalau nak buang ni, buka seluar, sangkut dekat sini. Lepas tu bila dah buang najis tu, cucur ni. Orang Ganu panggil cucur, bilas, jirus. Jirus keliling ni, jirus kaki. Itu sunnah Nabi, basuh kaki. Masa berdiri tu, duduk atas selipar. Jirus, sebab takut air najis mecik ni. Lepas tu baru keluar. Tengok pula kaki apa masuk, kaki apa pula keluar. Bila dah biasa, dia tak susah. Orang yang jaga kesucian, zahid, dia sedang menyucikan hati dia juga. Subhanallah, Allahu Akbar. Pakaian dia dan sebagainya kita jaga. Itulah bermulanya pendidikan kepada anak-anak. Bab bersuci, bab wudu, kemudian barulah masuk bab salat dan sebagainya. Masya Allah. Mudah-mudahan kita di kalangan hamba-hamba Allah yang soleh. Subhanallah, amin ya rabbal alamin. Jadi kita nak masuk tajuk kita yang seterusnya. Tadi saya tanya khabar kan. Saya tengok masing-masing dah penat ni. Penat ke? Pukul berapa dah ni? 10 suku. Kita ada lebih kurang 45 minit lagi. Okey, saya nak tanya lagi sekali lah ibu-ibu sekarang ni apa khabar? Baik, alhamdulillah. Tapi ikut cara saya tanya boleh? Okey, cara saya kalau saya tanya apa khabar, kita cuba jawab alhamdulillah. Tangan semua letakkan dada, alhamdulillah. Ini trademark lah, trademark. Ada orang menunggu-nunggu ni, bila saya nak tanya. Ha, cinta Allah. Ha, kalau yang faham tu dia faham tu. Saya pegang mic ni, angkat dua-dua. Ha, gitu. Dia pun buat macam dia pegang mic juga. Cinta Allah. Cinta Rasulullah. Cinta Al-Quran. Bahagia. Buat love, buat love. Orang lelaki dia memang steady. Dia tengok kita. Oh, perempuan lah suka main-main ni. Tunjukkan orang sebelah jadi tak love. Sian ajar tak berapa jadi. Kan kalau makcik-makcik tu tangan jari dah keras dah tu. Urut pun tak jadi dah tu. Jadi sebab kesian dengan warga-warga emas, warga belian ni. Jadi kita buat love besar. Bahagia. Sebenarnya cinta Allah, cinta Rasulullah, cinta Al-Quran, itu juga intipati kepada ceramah saya hari ini. Untuk mendidik anak generasi hari ini, tanam tiga cinta ini. Cinta kepada Allah, cinta kepada Nabi Muhammad SAW, dan cinta kepada Al-Quran. Dia pergi mana-mana pun, jauh mana pun dia pergi, belajar luar negara dan sebagainya. Anak kita tetap insya-Allah ada takwa Allah. Tetap akan dipelihara, dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya nak tanya lagi apa khabar? Tu baru test tu. Okey, duduk tegak semua, duduk tegak. Okey, semua duduk tegak, masya-Allah. Okey. Insya-Allah saya tanya apa khabar, jawab dengan cara macam tu. Jangan fikir-fikir susah-susah, lepas ni apa, lepas ni ikut je saya. Ha, subhanallah. Ini percubaan yang kedua. Okey, wahai para muslimin muslimat sekalian, apa khabar semua? Alhamdulillah, cinta Allah, cinta Rasulullah, cinta Al-Quran, bahagia. Ha, gitu. Bila sebut bahagia, senyum. Bahagia. Ha, confuse saya, macam tak berapa bahagia. Senyumlah, senyum. Jadi ni yang last. Buat kuat-kuat semangat bila bahagia. Bahagia. Kita kalau tak ada apa-apa dalam dunia, ada tiga ni kita akan bahagia. Kalau tak semuanya ada tapi tiga ni tak ada, tiga ni tak ada, salah satu je tak ada, tak bahagia. Menderita hidup kita. Subhanallah. Okey, duduk tegak lagi. Tarik nafas. Lepas. Oh, bersungguh bernafas. Macam tak bernafas sebelum tu. Okey. Wahai para muslimat solehah sekalian. Wahai para isteri yang salihah, yang sabar, yang redha dengan suaminya. Wahai para ibu misali, bapa misali, ibu yang banyak sabar dan redha terhadap anak-anaknya. Sentiasa maafkan anak ya, insya-Allah. Subhanallah. Wahai para wanita salihah perhiasan terindah dan wanita bakal bidadari di syurga Allah. Amin. Apa khabar semua? Alhamdulillah, cinta Allah, cinta Rasulullah, cinta Al-Quran, bahagia. Subhanallah, nampak bahagia. Boleh kekal berapa lama tu? Wajah ceria tu boleh tak kekal hari ni sampai tidur? Boleh tak? Apa pun berlaku kat rumah, balik tengah hari ni, petang ni sampai tidur. Hari ni nak senyum je. Boleh terima cabaran tu? Walaupun balik nanti tengok ada pinggan tak basuh? Walaupun tengok ada kain plekat bergulung? Walaupun nampak rumah bersepak? Senyum. Kalau boleh, inilah satu hari seumur hidup kita senyum memandang. InsyaAllah ya. Ha, mana tahu sebelum tidur teruji juga tu kan. Ha, abang saya dah nekat nak senyum hari ni. Dah janji dengan Ustazah, buat perangai juga nak tidur ni. Contohlah. Jangan, insya-Allah. Jadilah isteri ibu yang selalu memberi. Selama-lamanya orang yang memberi tidak pernah dirugikan oleh Allah. Saya suka sangat ulang ayat ni. Dan apabila seorang ibu yang pemberi, itu pendidikan yang sangat hebat terhadap anak. Nabi SAW bersabda, khairun nas, manusia yang paling baik, anfa'ulin nas, yang paling bermanfaat kepada manusia lain. Dalam sebuah rumah tangga, Masya Allah, biasanya wallahu'alam, yang suka memberi ni siapa? Isteri ke suami? Dah confuse kan? Memberi apa suami? Beri nafkah. Alhamdulillah. Isteri menerima je ya. Alhamdulillah. Ataupun saling memberi. Selama-lamanya subhanallah yang memberi lebih baik. Yang memberi salam lebih baik daripada yang menerima salam. Yang memberi kasih sayang lebih baik daripada yang menerima kasih sayang. Yang memberi perhatian lebih baik daripada yang menerima perhatian. Yang memberi pertolongan lebih baik daripada yang menerima pertolongan. Yang memberi kelembutan, wajah yang manis lebih baik daripada yang menerima kelembutan tersebut. Jadi sebab itu jangan kecewa kalau kita jadi orang yang pemberi. Adik kata, Ustazah, asyik saya je yang kejut suami. Puan adalah pengejut, suami terkejut. Sebab yang mengejutkan selamanya lebih baik daripada yang dikejutkan. Sebab bila mengejutkan, Nabi sebut Allah merahmati mereka yang bangun. Lalu dia mengejutkan ahli keluarga, mengejutkan suami, mengejutkan isteri. Subhanallah. Dapat rahmat Allah di pagi-pagi hari lagi. Sebab apa? Ia memberi manfaat kepada ahli keluarga. Jadi jangan kecewa. Ustazah, asyik saya je yang nak beri kasih sayang. Asyik saya je yang nak beri perhatian sekian-sekian. Bila anak tengok ibu ni memberi sangat ikhlas kerana Allah, Allah takkan sia-siakan kita. InsyaAllah Allah akan bagi ilham ke dalam hati suami tu untuk balas kebaikan isteri. InsyaAllah Allah beri ilham kepada anak yang menerima-menerima ni untuk membalas kebaikan seorang ibu yang banyak memberi. Beri perhatian. Allahu Akbar. Antara pendidikan Rasulullah yang Rasulullah tunjuk kepada anak kecil. Suatu hari Rasulullah sedang berkhutbah di atas mimbar. Tetapi Rasulullah khutbah ni ketika itu bukanlah khutbah Jumaat. Maksudnya tazkirah, mungkin kuliah macam itulah. Tengahlah khutbah bercakap. Datanglah cucu, iaitu Hasan. Hasan datang, Sayyidina Hasan datang. Rasulullah buat apa? Rasulullah berhenti khutbah sekejap, turun ambil Hasan, dukun, cium. Subhanallah. Di situ Rasulullah tunjukkan akhlak yang mana Rasulullah beri perhatian. Hari ini antara ujian masalah ibu ayah, kurang beri perhatian. Contohnya, bila anak datang, bila cucu datang, nak bercerita, nak tanya sesuatu, contohnya apa saja. Ramai hari ini mata lebih tengok kepada telefon. Contoh, anak datang. Ya, sekejap lagi. Ataupun tengok juga, buat-buat tengok. Wow, cantiknya. Mata tengok mana? Hebat. Buat lagi, pergi main. Anak tahu kita buat-buat tengok dan kita tak ikhlas. Saya pun kadang ditegur oleh anak. Kan kita tengok nak balas kono mesej penting kan. Umi letaklah telefon tu. Cakaplah elok-elok. Anak tegur. Tengoklah muka Imran ni. Ya, baik. Bila saya baca kaedah teknik Rasulullah bila berkomunikasi sangat hebat. Rasulullah komunikasi dengan siapa pun. Raja ke, hamba ke, orang kaya ke, orang miskin ke. Mesti akan bagi tumpuan, bukan sekadar palingkan muka, tapi palingkan seluruh tubuh. Bila kita beri perhatian, orang itu rasa dirinya penting. Jadi dia akan jadikan kita orang yang penting dalam hidupnya. Hari ini ramai ibu ayah tak jadikan anak itu sebagai orang yang penting. Dan dia rasa dia tak penting. Bila dia besar, jangan kita rasa kecil hati bila dia tak jadikan kita orang penting dalam hidupnya. Sebab daripada kecil, emosi dia dah tercalar. Dia tak rasa dia penting. Bahkan dia tengok telefon lebih penting daripada dia. Akhirnya bagi dia bila besar, telefon pun lebih penting daripada mak ayah. Bila dah tua, contoh, masa tu kita gigi dah tak ada. Kan dah tak ada nafsu dah dengan telefon ni. Kita pun anak balik rumah, kita pun tanya, nak apa, macam mana kerja? Okey mak, anak tengok telefon. Okey mak, semua okey. Hari tu kata ada masalah dengan bos. Dah okey dah mak, semua dah okey. Anak-anak macam mana? Lama mak tak tengok cucu. Mak, anak okey, semua okey. Mak nak tanya apa lagi? Masa tu agak-agak kita apa? Mak boleh tak? Orang nak tengok ada benda penting ni. Kejap lagi kita buat. Masa tu dah terhiris sangat dah. Tetapi masa dia kecil kita buat perkara yang sama. Tetapi sebab dia budak kecil kita rasa tak ada apalah. Tetapi itu adalah acuan yang sedang kita bina. Cara komunikasi yang salah. Allahu Akbar. Nabi Muhammad SAW dah tunjuk cara bagaimana kaedah mendidik. Beri perhatian, kita akan dapat perhatian. Subhanallah. Baiklah, saya nak sebut tinggal lagi lebih kurang setengah jam. Beberapa cabaran mendidik anak-anak hari ini, iaitu 5S dan 5F. Siapa yang rajin nulis boleh tulis 5S dan 5F. Pernah dengar tak? Pernah dengar kan? 5S dan 5F. Saya pula tak jumpa ni. Tak apalah, saya ingat insya-Allah. Bila sebut cabaran, kita kena perhatikan. Cabaran ini perlu diatasi. Okey, ibu ayah dan anak-anak sekalian, ini yang disebutkan sebagai agenda Yahudi. Biasa orang tulis artikel tu macam tulah. Agenda Yahudi untuk merosakkan generasi umat Islam. Ada 5F dan 5S. F yang pertama, F dulu. F, apa dia? Huruf F, boleh faham ya? Yang pertama dirosakkan. F yang pertama, female. Merosakkan wanita. Sebab wanita dilihat lebih mudah dirosakkan. Yang kedua, wanita bila rosak akan turut rosak generasi. Seorang ibu yang rosak memang akan rosak juga anak-anak. Tapi kalau dalam sebuah keluarga, bapa tu rosak, ibu okey, insya-Allah anak masih lagi boleh diselamatkan. Tapi kalau ibu rosak, ayah okey, dia tak kuat. Sebab ibu adalah madrasah yang pertama. Dan ibu lebih dekat dengan anak, anak lebih terpengaruh dengan ibu. Contoh, subhanallah. Kenapa sedih tu? Nak apa tu? Okey. Contoh, kalau seorang ibu suka berfashion, anak akan turut suka berfashion. Kalau seorang ibu, bukan kata tak boleh berfashion ni, jangan salah faham ya. Saya pun berfashion juga. Saya berfashion tak? Berani cakap tak? Ini fashion lah ni. Ini salah satu fashion, betul kan? Tenganga pula, cik tengok saya, saya berfashion. Ini salah satu fashion. Ada fashion tudung macam ni, ada fashion tu. Ni kita bayang berfashion mesti lawa-lawa. Wow, pandai berfashion. Fashion tu adalah hanyalah sekadar fashion gaya kan. Ini gaya saya. Ada orang pakai gaya ni, gaya masing-masing. Saya up to date juga. Okey. Kemudian kalau seorang ibu tu suka bersolek, biasanya kita akan tengok anak-anak perempuan dia pun samalah bersolek. Kalau ibu tu pakai ketat, pakai seksi, anak pun akan mengikut. Kalau ibu tu sekian-sekian, kita akan nampak sangat. Karakter anak sangat terpengaruh dengan karakter si ibu. Kalau cara bercakap, cara berjalan, subhanallah. Lepas tu kita akan nampak kan. Kalau ada ibu dengan anak-anak, dia macam itik gedek-gedek, ikut belaka. Kan itik tu kan? Itik gedek-gedek ke? Itik apa? Dia gembo-gembo. Kan mak dia jalan depan kan. Lepas tu anak ikut. Mak berhenti, dia berhenti. Betul kan? Elok ngikut mak dia. Subhanallah. Sebab itu seorang suami yang bijak, cukup dengan dia didik isteri dengan baik. Bab urusan didik anak, dia akan ikut mak. Maksudnya bukan nak fikir ni. Bila suami selalu ingatkan, dah baca belum Al-Quran hari ni? 2 muka surat. Terima kasihlah bang. Dapat suami macam ni memang seronok. Suami selalu ingatkan, awak sibuk-sibuk kat rumah tu, jangan lupa pula baca Al-Quran. Dapat mesej macam tu, rasa dapat suami kiriman syurga. Kan kiriman Tuhan. Allahu Akbar, ya Allah, suami ingatkan pasal Al-Quran, terus update Facebook. Aduh, janganlah macam tu kan. Bersyukurlah di tikar sejadah, bukan bersyukur di Facebook. Alhamdulillah ya Allah, dapat suami ingatkan pasal Al-Quran. Lepas tu bila nak masuk Zuhur lagi setengah jam, ni Zuhur lagi setengah jam, awak tu siap-siaplah nak solat Zuhur. Allahu Akbar. Oh, seronok kan dapat. Tuan-tuan, buatlah begitu tuan-tuan. Sebab apa? Apabila tuan-tuan tunjukkan ketokohan dalam bab memimpin ke syurga, automatik Allah akan tundukkan hati anak dan isteri kepada tuan-tuan. Allah akan tingkatkan credibility, wibawa seorang lelaki, suami, apabila dia mengingatkan hal-hal akhirat. Saya nak ingatkan awak ni, awak sibuk kerja kat rumah tu, jangan lupa solat duha, jangan tinggal. Oi, Masya Allah, berdebar-debar naik bulu roma, baru terbayang kan? Jadi ibu yang macam ni terdidik, dididik oleh seorang suami yang soleh, pasti dia akan ingatkan anak dia. Mak nak ingatkan pasal duha ni, hari-hari jangan tinggal Al-Quran. Sebab dia dapat didikan daripada suami, dia akan sambung panjangkan kepada anak-anak. Jadi yang pertama, cabaran utama ataupun ejala, dia rosakkan wanita. Wanita dirosakkan dengan fashionnya, dengan tabarusnya, dengan pengaruhnya dan macam-macam. Wanita mudah goyah kepercayaan dan sebagainya. Kemudian sebab wanita ni hatinya lembut. Dan ramai mana wanita hari ini dia jadi berubah sebab apa? Sebab telefon ni lah. Bila dipuji-puji, hari ini anak-anak kita diuji dengan Instagram lah paling dahsyat, melebihi daripada Facebook. Orang-orang tua suka lepak di Facebook. Betul tak ada Facebook kan? Orang muda suka lepak di Instagram. Dan mereka terpengaruh sangat dengan Instagram. Dulu, dia dulu okey je pakaian yang mak dia suruh pakai, dia tak ada banyak-banyak cerita. Tapi bila dia ada Instagram, dia mula tengok bagaimana pakaian yang selalu dipuji. Dia teringin nak pakai macam tu. Dulu makan nasi lauk macam tu okey je. Tapi daripada Instagram dia tengok kawan dia yang duduk jauh negeri lain, orang yang dia tak kenal makan KFC. Mula dia rasa tak sedap makanan mak dia masak. Masa hari ini ramai remaja kita, dia telah menukar ataupun rasa tak bahagia dengan apa yang dia ada kerana melihat apa yang ada pada orang lain melalui Instagram. Dia nak ubah pakaian, penampilan, dia nak dipuji juga macam orang Insta famous tu. Dia nak mengikut dan sebagainya. Subhanallah. Okey, F yang kedua. Mereka merosakkan apa? F yang kedua adalah filem. Agenda seterusnya merosakkan generasi umat Islam khususnya melalui filem. Filem perasan tak? Siapa yang ada rumah dia channel apa tu kalau Astro tu? HBO. HBO kan? Siapa yang ada HBO? Allahu Akbar. Memang tak berhenti-henti filem. Perasan tak? Sambung. Lepas filem-filem. Lepas filem-filem. Lepas tu filem tu hebat tak? Hebat. Filem best-best belaka. Rumah saya tak adalah HBO. Tapi adalah sometimes kita pergi mana-mana, kan duduk dekat hotel, lepas tu ada HBO. Memang bersambung-sambung. Kata, ui dahsyatnya. Kalaulah ada di rumah, bagaimana remaja, anak, mak, ayah sekali. Semua habis masa. Kalau filem 2 jam. Dah habis 2 jam, sambung lagi. Tak ada iklan. 2 jam tanpa iklan. Kadang semayang celah-celah. Semayang laju-laju. Walaupun semayang di antara dua filem, nampak macam solat sembah Allah, tapi hati sembah TV. Hati terikat, terbayang. Tak ada elan. Kalau dulu lain ada elan cerita. Elan pertama ambil wuduk, elan kedua pakai kain semayang, elan ketiga semayang pendek pula elan yang ketiga. Dah start dah cerita. Itu kalau cerita drama. Biasa kalau subhanallah cerita filem dalam HBO, na'udzubillah, memang tak ada iklan, dia direct. Bayangkan 2 jam itu kalaulah diisi dengan baca Al-Quran, hafal Al-Quran, sehari 4 jam memang boleh khatam 30 juzuk setahun. Tetapi setelah diisi dengan hiburan filem ini, umat Islam, anak umat Islam kita lari jauh daripada Al-Quran. Dah tengok TV 2 jam, 4 jam, mulalah otak dah rasa malas, badan dah rasa malas. Dia mula hilang minat kepada menuntut ilmu dan sebagainya. Perbuatan jadi kasar. Lihat pula maksiat daripada filem. pendedahan aurat, ada pergaulan bebas daripada filem tersebut, semua itu masuk ke dalam mindanya. Kemudian yang seterusnya, umat Islam dirosakkan dengan fashion. Saya suka nak sebutkan kepada orang lelaki. Saya rasa macam dah jadi hari makin teruk dah. Sebab apa orang lelaki hari ni, orang muda, dia berfashion pakai seluar ketat tu. Keluar ketat sangat. Orang lelaki pun pakai seluar ketat, hukumnya adalah haram. Ingat, ketat-ketat ni haram untuk wanita sahaja ke? Apabila memakai sesuatu nampak bentuk badan, sama ada lelaki ataupun perempuan, sampai nampaklah bentuk yang kita malu nak pandang tu. Ketat sangat. Dah jadi kebiasaan sebab dirasa lelaki. Yang perempuan diberat-beratkan, tak boleh pakai ketat nampak bentuk. Lelaki pun sama, tak boleh memakai pakaian yang berbentuk, yang ketat, sampai nampak bentuk, yang melihat boleh naik syahwat. Sebab itu hari ini statistik kepada LGBT memang meningkat, tak pernah berkurang. Sebab lelaki sama lelaki dah saling tarik menarik, dah tertarik sama-sama dia. Dan hari ini bila tengok komen remaja kita kepada artis lelaki contohnya, saya pernahlah tengok kan macam mana komen bila artis lelaki pakai ketat, pakai bentuk, nampak body sado-sado tu kan. Allahu Akbar. Nampak sado atas, sado bawah semua tu. Komen bawah tu dahsyat. Dan komen tu, perempuan yang komen, isi orang macam-macam. Saya nak sebut tapi ini masjid Allah, malu kita nak sebut. Masa komen lucah-lucah, komen lucah-lucah di bawah, anak muda, remaja, perempuan. Maksudnya komen sebab terangsang tengok tu. Maksudnya bila lelaki pakai ketat, lalu merangsang syahwat yang melihat, sama ada perempuan ataupun lelaki yang terangsang melihatnya, hukumnya sama adalah haram. Allahu Akbar. Jangan ambil mudah tengok anak lelaki kita. Kalau kita tengok, bang tak apalah, dia budak lelaki bukan campur perempuan, sama sahaja. Na'udzubillah, semua itu menyumbang kepada fashion yang bertentangan dengan syariat. Kemudian yang keberapa? Yang keempat. Yang keempat iaitu serangan dari sudut food. Food iaitu makanan. Dalam bab makanan saya nak cerita satu kisah. Seorang wanita di zaman Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad Hanbali. Kita panggil Imam Hanbali. Imam Ahmad bin Hanbal, kita panggil Imam Hanbali. Suatu hari, ketika Imam Hanbali, Imam Ahmad ni sedang bagi ceramah, maksudnya sedang kuliah. Lalu ada didatangi oleh seorang wanita yang pakai tutup niqab secara sempurna. Lalu dia bertanya, "Wahai Syekh, wahai Imam, aku ingin bertanya satu soalan. Aku adalah wanita yang miskin dan aku memiliki 3 orang anak, maksudnya anak yatim." Lepas tu Imam Ahmad bertanya, "Ke mana suamimu?" "Suamiku syahid dalam satu perang." Maksudnya anak yatim, dia ibu tunggal. "Dan pendapatanku adalah daripada aku memintal benang. Dan aku akan memintal benang pada waktu malam saja. Dan malam yang aku boleh pintal benang adalah pada malam bulan mengambang sahaja. Ketika itu aku dapat cahaya daripada bulan untuk aku pintal benang. Kemudian wahai Syekh, satu hari ada di kalangan askar-askar ataupun pengawal daripada istana. Dia datang berteduh di tepi, duduk rehat sekejap di tepi rumahku. Bukan rumah lah, macam khemah macam tu. Lalu mereka memegang pelita. Bila mereka pegang pelita dan mereka berkumpul beramai-ramai di tepi khemah, maka cahaya itu masuk ke dalam rumahku. Dan ketika itu aku mengambil peluang untuk menenun tenun benang tu. Untuk menenun benang tersebut, aku menumpang cahaya orang yang bawa pelita. Tepi rumah, cahaya tu masuk. Lalu soalanku, wahai Syekh, bagaimana tentang rizkiku? Bagaimana tentang rizkiku? Kerana aku tidak minta kebenaran daripada mereka untuk tumpang cahaya." Allahu Akbar, subhanallah. Bila kita sebut pasal sumber makan, ia bukan hanya makanan yang kita makan, tetapi duit yang kita beli makanan tersebut. Lalu Imam Ahmad bin Hanbal bertanya, "Siapakah kamu wahai wanita yang solehah? Lalu dia menjawab, aku adalah adik seorang gabeno sekian-sekian. Subhanallah, itu arwah abang dia tu dah meninggal, tapi seorang gabeno yang sangat warak, yang zuhud. Lalu terus Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan, sesungguhnya kain penutup wajahmu itu lebih mulia daripada serbanku. Kamu wanita yang sangat solehah. Kamu sedang menitik beratkan tentang sumber rizki di hari yang manusia sudah tidak mengira daripada mana sumber rizki mereka. Itu zaman Imam Ahmad bin Hanbal tu. Hari ini lagi orang tak ambil kira. Kemudian Imam Ahmad menjawab, berikan aku masa kerana aku perlu menjawab dengan teliti. Aku bimbang aku memberi jawapan yang salah. Kalau kita kan, mungkin kita jawab, tak ada masalah lah tu, bukannya apa sangat, tumpan cahaya, lagipun cahaya duduk kat situ. Subhanallah, bukan apa sangat, betul kan? Allahu Akbar. Tetapi Imam Ahmad kata, berikan aku masa sebab aku perlu berhati-hati dalam menjawab soalanmu, wanita yang solehah. Kemudian wanita tu datang balik besok bertanya, wahai Imam Ahmad, macam mana dengan persoalanku? Lalu Imam Ahmad menjawab, sekiranya kamu tidak meminta kebenaran daripada orang yang membawa cahaya tersebut, maka rezeki yang kamu peroleh tidak halal bagimu. Tidak halal bagimu. Kemudian Imam Ahmad berkata, apa yang perlu kamu buat, pergi cari mereka, sebab daripada hasil tenunan tu dia pun dah beli makanan dan sebagainya. Rumah miskin sangat, pelita satu pun tak ada dalam rumah. Lalu Imam Ahmad kata, pergilah cari pengawal-pengawal tersebut, minta kebenaran sebab tumpang pelita cahaya. Bukan tumpang pelita, bukan ambil pelita, cahaya. Kemudian wanita tersebut pergi cari seorang-seorang, minta halal, minta kebenaran. Cerita wanita ini sampai kepada raja, kepada pemerintah. Lalu pemerintah panggil dia, lalu dia diberikan 10,000 dinar. Rizki yang tak disangka-sangka. Tapi wanita ni wanita yang solehah. Dia pergi rujuk Imam Ahmad lagi. Wahai Imam Ahmad, bagaimana dengan 10,000 dinar yang diberikan oleh pemerintah ni, diberikan oleh raja ni? Lalu Imam Ahmad jawab apa? Wahai wanita, aku juga wanita yang solehah, aku juga pernah dapat 10,000 dinar daripada malik, daripada raja. Tetapi apa yang aku lakukan, aku sedekahkan semuanya kepada orang yang di jalanan, fakir miskin. Tetapi kerana kamu juga adalah fakir miskin. Sebenarnya Imam Ahmad pun miskin, hidup dalam keadaan fakir miskin, sangat zuhud. Tapi wanita miskin ini bila dengar Imam Ahmad buat begitu, lalu dia pun sedekahkan semuanya yang dia dapat, kecuali sikit untuk beli pelita, untuk dia teruskan buat kerja tenung benang. Tak ada beli makanan, beli baju, tak. Hanya sekadar untuk beli pelita. Itu sahaja. Allahu Akbar. Seorang wanita yang akhirnya anak dia tiga-tiga adalah anak-anak yang soleh-solehah, menjadi alim ulama, menjadi pejuang agama Allah. Jauh sangat dengan cerita kita hari ini. Ramai mana peniaga hari ini tidak jujur, lebihkan keuntungan. Ramai mana orang yang bekerja di pejabat hari ini tidak amanah dengan waktu, dengan amanah yang diberikan, tak buat kerja betul-betul. Bila kerja di pejabat bercampur dengan perkara-perkara luar yang begitu banyak, mengambil masa pejabat begitu banyak untuk urusan peribadi, untuk urusan yang sebenarnya boleh selesaikan hujung minggu. Sekarang ada UTC contohnya, boleh buat di luar waktu pejabat, melainkan kalau urusan tu memang tak boleh dibuat, melainkan pada waktu pejabat. Kadang-kadang itu mencari-cari alasan ataupun sebab untuk tidak melaksanakan tugas, sedangkan kita diberi upah dan gaji mengikut apa kerja yang kita lakukan. Allahu Akbar, Masya Allah. Dan hasil daripada rizki yang tak barakah, beli makanan, lalu makanan itu tak barakah, membentuk hati, jiwa, akhlak anak kita. Subhanallah, cerita ini sangat memberi tamparan kepada kita sebenarnya. Kerana apa? Mungkin itulah asbab. Kalau kita tanya anak, kenapa perangai kau macam ni? Kenapalah tak nak dengar cakap mak ni? Sebenarnya soalan itu perlu tanya pada diri sendiri. Kenapalah anakku jadi macam ni? Bang, cuba kita cek harta kita. Mungkin kita tak keluarkan zakat. Ramai mana wanita yang pakai emas tak keluarkan zakat emas. Kalau siapa belajar dan baca Pak Zakat, emas ni kalau lebih 800 gram kena keluarkan zakat. Ada orang dia tak faham, dia pakailah semua tu sebab dia kata ini emas dipakai. Kalau yang dipakai lebih dari 800 gram kena keluar. yang disimpan apa semua. Kita ada zakat pendapatan, kita ada zakat pertanian, zakat peternakan, zakat perniagaan. Yang jual online-online ramai mana tak bayar zakat. Saya jual kecil-kecil je Ustazah. Pergilah cek. Mana tahu hau nisab cukup. Kalau tak cukup tak payah bayar. Yang penting kita tahu. Sebab dari sudut itulah zakat ini maksudnya penyucian. Sebab harta tu tak bersih, tak suci, pastu dibeli makanan. Saya teringat kisah ibu yang hebat, wanita yang hebat di Indonesia, yang 10 orang anak dia hafiz-hafizah tu kan. Saya pernah baca cerita dia sebab dah lama, tapi baru ni ada video yang dia share. Bagaimana dia didik anak 10 orang hafiz-hafizah. Dan dia pun hafiz-hafizah juga mak ayah. Dan mereka bukan masuk sekolah tahfiz. Dia orang hafal sendiri di rumah. Mak ni hafal sendiri di rumah. Kita mungkin terlalu sibuk kot kan. Tak sempat nak hafaz Al-Quran. Terlalu sibuk sangat kita semua ni. Allahu Akbar. Tapi saya dengar cerita dia. Kalau anak buat salah, bila anak buat dosa, anak menjawab ke, anak solat lambat ke, apa yang mereka buat suami isteri adalah solat taubat. Mereka akan segera solat taubat. Dia kata, apa yang berlaku pada anak sebenarnya Allah nak tegur kami sebagai ibu dan ayah. Mesti ada dosa kami sebagai ibu ayah yang menjadi anak jadi begitu. Tapi kita biasanya cari dosa anak. Kita akan salahkan anak. Kamu ni mak dah hantar sekolah yang terbaik. Mak dah ajar itu ini. Macam mana ni perangai ni? Tak tahu nak bersih perangai ni. Menjawab apa ni? Bila nak berubah ni? Anak tu kau boleh menjawab. Mak bila nak berubah? Mak pun menjawab dengan ayah. Tapi budak tu tak ada kuasa untuk menjawab. Masya Allah. Maksudnya ialah dia cerita bagaimana, bukanlah dia cerita secara riak tak. Tapi bila orang tanya, macam mana anak akhlak baik dalam keadaan dunia hari ini, pengaruh yang banyak. Memang dia serahkan jagaan anak kepada Allah. Tapi dia ingatkan, wahai ibu ayah sekalian, sekiranya ada akhlak yang tidak elok terhadap anak, ada apa-apa yang kita tak suka pada anak, lalu kita ibu bapa yang pertama sekali kena mohon taubat dengan Allah. Itu adalah asbab dosa-dosa kita, kesilapan kita. Sebab anak itu adalah acuan kita. Lalu bila ibu bapa ni bertaubat, minta ampun, ya Allah, tunjukkanlah apa kesilapan kami ya Allah. Kenapa anakku? Bukan anak dia buat dosa besar pun. Mungkin anak dia ada akhlak kurang sikit. Ya Allah, tunjukkanlah ya Allah. Mungkin ada rizki yang tak bersih. Mungkin ada sumber yang kau tak redha sekian-sekian. Untuk Allah tunjukkan supaya dia boleh baiki dirinya sebagai ibu ayah dan membaiki anak-anaknya. Masya Allah, Allahu Akbar. Seterusnya, 5F dah siapkan, dah habis. Kemudian 5S. Oh, ada lagi. F satu lagi. F yang terakhir adalah fun. Hiburan. Hari ini banyak sangat hiburan. Hiburan, pelbagai jenis hiburan. Facebook adalah satu bentuk hiburan. Tapi ada manfaat. Boleh dengar ceramah. Kan, dengar ceramah Ustazah Asma lah. Sampai mimpi-mimpi lah masuk saya dalam mimpi. Ramai sangat yang jumpa saya. Ustazah, saya mimpi Ustazah. Yang PM, Ustazah saya mimpi. Menghantui lah. Saya kata, kenapa sampai mimpi? Sebelum tidur tengok ceramah Ustazah. Patutlah mimpi. Dah tertidur tu kan. Tapi Ustazah ceramah juga dalam mimpi pun. Sian saya. Takkan saya tak rehat langsung. Sebenarnya ramai yang cerita macam tu. WhatsApp. Ada subhanallah. Ada satu mimpi yang saya rasa syukur sangat. Seorang muslimat ni dia cerita orang muda. Saya rasa mungkin orang tak sampai 30. Sebab gaya tulisan tu tulisan orang muda. Ustazah, saya nak cerita sikit. Saya sebenarnya dah lama tak solat, dia kata. Saya dah lama tak solat. Takdir Allah, saya terdengar ceramah Ustazah. Saat saya terdengar, saya asyik dengar ceramah Ustazah. Saya mula dengar. Tapi saya tak solat lagi. Sehinggalah pada suatu malam, saya bermimpi Ustazah datang. Ustazah ceramah. Kemudian Ustazah, lepas dah ceramah, Ustazah ajak saya solat. Ustazah ajak dengan lembut je. Jomlah solat, jom. Saya jawab pada Ustazah. Ustazah nak solat, Ustazah solatlah. Dalam mimpi itulah dia menjawab. Ustazah senyum saja. Kemudian Ustazah pun solat. Kemudian tak lama Ustazah ajak lagi. Jomlah solat. Macam itulah cerita dia. Kemudian bila dia bangun, start daripada tu saya dah mula solat balik. Allahu Akbar. Subhanallah. Mungkin itu asbab. asbab untuk dia dapat balik hidayah. Setelah bertahun dia tak solat. Dia kata saya dah tak suka, saya memang tak nak solat apa semua. Kalau pergi ke Sarawak lagi banyak kisah-kisah yang sebegitu. Yang memang tak tutup aurat, tak pakai tudung apa semua. Kalau saya turun Sarawak, ustazah saya dah pakai tudung, ustazah sebenarnya saya tak pakai tudung. Yang free hair ramai sangat. Saya kata awak boleh terima ustazah ceramah kasar-kasar? Tak, ustazah bukan kasar, ustazah cuma straight forward saja. Ustazah direct saja, tapi saya boleh terima. Sebenarnya itu adalah rezeki dia. Allah nak beri dia hidayah. Saya perantaraan kecil saja. Tapi syukur subhanallah, walaupun menghantui tidur. Moga-moga bukanlah jadi hantu ke dalam mimpi kan. Hadir dalam bentuk yang baik, Masya Allah. Sebenarnya saya tak ada kelebihan apa-apa masuk mimpi orang. Itu sebab kita kan kalau fikir, tengok apa-apa, ia akan jadi mimpi kan. Sebab itulah. Jadi kalau tak nak mimpi saya, jangan tengok sebelum tidur ya. Okey, subhanallah. Seterusnya 5S. Saya sebut fun tu tadi. Fun ni Instagram, game, semualah hiburan. Music dan sebagainya. Drama. Saya takut sangat tengok drama Melayu. Malam tadi ada tertengok. Oh, boleh juga tertengok. Betul, saya tertengok. Sebab rumah tak ada siaran Astro ke Enjoy ke tak ada. Tapi adalah cerita jadi tertengok dan bukanlah tengok habis. Sebab dah lama tak tengok drama Melayu. Saya rasa nak sebut je nama drama ni. Tapi tak boleh, nanti saya kena saman. Ya Allah, pakai ketat gelemat. Daripada atas sampai bawah ketat gelemat. Nampak semua macam tak pakai apa-apa. Ini yang Nabi sebut golongan. Mudah-mudahan kita tengok, ya Allah berilah dia hidayah. Mudah-mudahan sempatlah dia berubah sebelum meninggal. Tapi Nabi sebut golongan wanita yang kamu tidak pernah nampak pada zaman ni, wahai para sahabatku, tapi akan ada pada akhir zaman. Iaitu ada golongan pertama bab berkaitan dengan pemerintah. Golongan yang kedua, wanita yang berpakaian tapi telanjang. Memang betul, ketat daripada atas sampai bawah, macam tak pakai apa-apa. Dan Nabi sebut, mereka ini, golongan ini tidak mencium bau syurga. Maksudnya bukan sekadar masuk syurga, bau syurga pun diharamkan kepadanya. Sedangkan Nabi sebut syurga itu boleh tercium 500 tahun perjalanan. Jadi, golongan yang tidak boleh cium bau syurga, lebih jauh lagi untuk masuk ke dalam syurga Allah. Sebab bila dia berpakaian begitu, bukan keburukan dirinya saja. Bayangkan kalau filem, drama itu dilihat ribuan, puluh ribu orang yang melihat, dia dapat dosa yang sama. Kemudian dia merosakkan ramainya mata yang melihat. Sebab itu kalaulah seorang isteri kan dia layan-layan-layan, suami pun tengok, anak-anak pun tengok sama. Agak-agak apa yang berlaku? Anak bila dah biasa tengok, pakai yang ketat, gelemat, pakai seksi, pakai singkat skirt. Bila dia tengok orang di luar, dia dah tak heran. Sebab dalam rumah ibu ayah ajar melihat aurat tak rasa apa-apa. Melihat seksi tengok je. Astagfirullah. Tapi bila anak tu tak diberikan pelihatan tu dalam rumah, bila luar dia nampak, dia akan tunduk. Dia tengok je, astagfirullah. Dia tengok, ui, umi, teruknya. Jangan tengoklah, jangan tengok. Sebab bila lihat boleh mengeraskan hati. An-nazaratun, pandangan mata yang melihat perkara maksiat. Sahmun masmumatun min sihami iblis. Adalah anak panah beracun daripada anak panah iblis. Bahaya sangat. Banyak kerana pandangan, sebab ia akan jatuh ke hati, merosakkan jiwa dan hati anak kita. Datang daripada mana? Hiburan. Alah, bukan nak buat apa sangat, sekali-sekala berhibur. Bukan kata tak boleh berhibur. Islam agama fitrah. Islam meraihkan manusia perlukan hiburan. Tapi pilihlah hiburan yang Islamik. Subhanallah. Bukannya hidup dengan berhibur Islam ni boring, tak. Memang takkan boring. Okey, seterusnya 5S. Secara laju-laju, kita dah nak habis dah masa. Bismillahirrahmanirrahim, minum air sikit. S yang pertama adalah seks yang merosakkan, seksual. Tarikan kepada seksual. Allahu Akbar. Antara capaian paling tinggi di Malaysia. Ini yang Malaysia, saya pernah baca statistik ni. Saya tak tahu itu statistik tahun bila. Mungkin tahun ni, 2 tahun lepas mungkin dah tak kot. Tapi saya tak ingat tahun bila. Capaian yang paling tinggi di Asia ke ataupun di inilah Nusantara ni, antara Indonesia, Malaysia adalah pengguna tertinggi laman web pornografi. Astaghfirullah, na'udzubillah min zalik. Tarikan ke arah seksual ini sangat dahsyat. Sebab ketagihan pornografi kesan dia lebih dahsyat daripada ketagihan dadah. Ketagihan dadah boleh dilihat orang yang ketagih dadah. Boleh nampak fizikal dia, boleh dikesan. Tapi ketagihan pornografi tidak boleh dikesan. Tak nampak. Nampak elok je. Saya jumpa ramai sekolah menengah, sekolah rendah dan juga pelajar universiti yang berpakaian tutup aurat dengan sempurna. Bahkan tetapi buat pengakuan, hari ni pun saya terima lagi mesej. Ustazah, saya ada masalah tekanan jiwa punca daripada saya ketagihan melakukan tengok pornografi, ketagihan melakukan masturbation. Ramai ibu bapa tak sedar anak dia mengalami masalah tu. Melihat pornografi beri kesan kepada otak, berlaku 5 kerosakan pada bahagian otak. Berbanding kesan dadah kepada otak ada 3 kerosakan. Saya cerita secara ringkas, ibu-ibu, ayah-ayah sekalian. Sebelum beri telefon kepada anak, saya jumpa ramai ibu bapa yang sangat menyesal. Dia janjikan pada anak dia PT3 dapat straight A hadiah smartphone. Anak buat bersungguh-sungguh sebab sangat seronok bila dapat smartphone. Sebab impian tu dah lama. Dan motivasi smartphone sangatlah kuat. Kalau janji benda lain tak kuat sangat. Smartphone dia jadi bersungguh lain macam. Dan start daripada itulah anak dia mula rosak. Memang dapat straight A tapi start daripada tu anak dia rosak. Saya jumpa banyak pengakuan ibu ayah. Start rosak, SPM dapat straight A ataupun UPSR, PPSR dah bagi dah smartphone. Ada orang tanya, Ustazah, macam mana anak saya? Dia semua orang ada. Saya rasa kesian lah pula dia rasa macam ni. Orang kampung mungkin tak kisah sangat. Ni duduk bandar semua orang ada. Saya kata letak syarat dulu kepada anak. Syarat apa? Contohnya, kalau nak smartphone, bukan syarat dapat periksa, bukan macam tu. Selama 40 hari, 40 malam, solat fardu mesti awal waktu. Tanpa mak ayah suruh 5 waktu. Jangan mak yang suruh tu, mak pun semayang lambat. 40 hari, 40 malam, syaratnya adalah solat di awal waktu tanpa disuruh. Dia kalau nak, okey, tak ada masalah. Bukan lama sangat, 40 hari, 40 malam. Kemudian yang kedua, Al-Quran perlu dibaca setiap kali lepas solat. Berapa muka surat? Letaklah 2 contohnya. Tak ada masalah. Kena baca zikir sekian-sekian lepas solat. Oh, tak ada masalah. Contohlah, letak apa-apa yang membina iman, takwa, benteng dia. Dan subhanallah, ada ibu bapa tu dia kata, Ustaz, saya bagi syarat anak saya setuju. Tapi selepas 40 hari dia cakap, tak payahlah smartphone tu. Automatik, dia tak nak, dia tak teringin. Dan kalaupun dia dapat, tetapi dia orang yang jaga solat, dah 40 hari 40 malam dah jaga, insya-Allah mula jadi paksa, lama-lama jadi tabiat, lama-lama dah jadi satu akhlak, dia jadi kekal. Automatik lepas tu, bukan habis 40 hari sembahyang lambat tak. Jadi anak tu sentiasa menjaga solat dan suka baca Al-Quran, kemudian suka zikir, asalnya dulu kerana telefon. Lepas itu dia mula rasa tak payahlah umi. Takut nanti dah tak baca Quran apa semua. Allahu Akbar. Jadi rizaknya antara 2. Sama ada dia tak jadi nak teruskan smartphone. Ataupun rizak yang kedua, dia jadi ada juga tapi dia boleh mengawal dirinya. Bila dia ada melintas benda yang tak elok, astagfirullah. Dia terus unfollow. Dia terus unseen benda-benda yang tak elok. Dan dia akan gunakan smartphone untuk perkara yang baik. Bila kita tengok, oh dia banyak follow ustaz, ustazah. Dia banyak ikut page-page yang bagus dan sebagainya. Maka smartphone itu bukan jadi pisau, tapi menjadi satu alat untuk dia menjadi lebih baik. Maksudnya benteng untuk kita, anak kita berhadapan dengan S yang sebut seks dan sebagainya. Dan S yang kedua iaitu skrin. Ini agenda Yahudi. Bukan agenda Yahudi sajalah sebenarnya, bukan untuk orang Islam saja. Seluruh manusia boleh rosak sebab skrin. Skrin masuk dia telefon, skrin juga membawa masuk TV. Apa-apa skrin lah yang keluar gambar, laptop, tab dan sebagainya. Sebab manusia dah mula masa tu memang sebagaimana Nabi sebut. Nabi SAW sebut bila akhir zaman, Setahun ibarat sebulan, sebulan ibarat satu hari. Satu hari, seminggu, seminggu ibarat satu hari. Satu hari ibarat satu jam. Masa Nabi sebut hadis ni di depan sahabat, tahu tak sahabat tanya soalan apa? Bila Nabi cerita tentang keadaan umat akhir zaman, keadaan kita ni, bila Nabi kata makin pendek, sahabat tanya satu soalan. Bila saya tengok soalan sahabat ni, ya Allah hebat ni. Kalau kita nak tanya soalan apa agak-agak? Macam mana? Bila nak tidur? Bila nak makan? Tapi sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimana keadaan umat Islam solat ketika itu? Macam mana nak solat? Masa makin pendek. Rasul kata, masa tetap sama 24 jam. Tak beza. Sama. Bukannya makin laju ke tak? Masa sama. Tetapi Allah menarik barakah daripada masa umat akhir zaman. Sebab itu kita sebut apa? Dulu kan setahun tu rasa lama. Saya ingat masa kecil dulu nak tunggu raya rasa macam lamanya. Tak sabar nak raya. Dah habis raya nak tunggu raya akan datang. Sekarang seminggu cepat-cepat. Sebab apa? Bukti tanda-tanda masa tak barakah apabila masa kita kurang dengan Al-Quran dan masa kita lebih kepada selain daripada Al-Quran. Terutamanya kepada skrin. Ini banyak dah. Dulu makcik-makcik wan-wan lama tak tikas jadah. Lepas zikir, ucap Quran. Sekarang, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Nampak telefon kelip-kelip. Ada benda penting tu. Ambil telefon dulu. Ambil telefon, tengok-tengok. Lepas tu dah tak jadi baca Quran. Sebab itu bila nak solat, telefon off, Al-Quran letak kat tepi. Assalamualaikum, terus ambil Al-Quran, baru baca. Tapi kalau bangun berjalanlah nak pergi ke Al-Quran jauh, on the way tu dia singgah ambil telefon tu. Betapa besarnya tarikan kepada S, iaitu S yang kedua iaitu skrin. Okey, S yang ketiga. Saya memang nak sebut juga S yang ketiga. Kalau ada cikgu, ada ustaz, ada ustazah, elok sangat dengar. S yang ketiga ialah sport, sukan. Saya pernah tukar sekolah sebab bab sukan je. Anak berapa kali juga tukar sekolah. Orang tu saja asyik tukar sekolah je. Tapi dalam keadaan dia orang setujulah, bukan paksa, bukannya detektor. Tetapi kalaulah sekolah tersebut tidak boleh menjaga batasan pergaulan, kita jangan salahkan cikgu, ustaz, ustazah. Sebab anak adalah hak kita. Anak adalah tanggungjawab kita. Daripada masyarakat, bukan guru-guru mereka ditanya. Mereka pun ada anak masing-masing. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Setiap anak yang dilahirkan dalam suci bersih. Fa abawahu, maka ibu bapanya lah. Bukan guru, bukan kawan-kawan, maka ibu bapanya lah Nabi sebut. Ayyuhawidani aw yunasirani aw yumajisani, yang akan mengubah anak ini daripada fitrah suci bersih mengikut cara hidup, cara pakai, cara makan Yahudi, Nasrani ataupun Majusi. Subhanallah, atas dasar sukan hari ini umat Islam, anak-anak umat Islam boleh bergaul bebas atas dasar sukan. Boleh memakai pakaian sukan yang singkat, pakai t-shirt singkat, boleh pakai seluar panjang dalam keadaan nampak bentuk peha, bentuk kaki. Kemudian memanglah sukan tu sama perempuan je. Contoh main bola jaring. Tetapi di khalayak, melompat-lompat depan lelaki. Saya terpulang pada ibu-ibu kalau tak boleh terima apa saya cakap. Secara peribadi saya tak boleh terima apabila anak perempuan saya terkinjal-kinjal di hadapan orang lelaki yang lihat. Dan saya memang akan minta kalau bak sukan ambil catur je. Yang tu tak payah terkinjal. Tak payah lompat-lompat depan khalayak ramai. Memang dia orang catur, wakil sekolah, wakil negeri, wakil daerah. Sebab itulah sukan yang itu antara kelab kan. Lepas tu bila kelab berpakaian uniform, yang perempuan ambillah yang sopan, puteri Islam, betul kan? Maksudnya itu pilihan kita. Dan satu saya suka ingatkan ibu ayah, bila anak pergi camp, ramai anak-anak rosak bermula daripada camp. Ini tak nampak je camp ni boleh bina jati diri, camp ini boleh ni sekian. Cukuplah sekali pengalaman salah kamilah seorang ibu dan ayah. Sebab tengok dari segi matlamat, program atau cara, nampak okey. Lepas tu si anak ni pujuk-pujuk nak. Kita buat dah perjanjian, okey perubahan perlu dibuat sebab camp tu agak mahal. Dia nak juga sebab kawan semua pergi apa. Saya dah buat keputusan tak boleh sebab mak Umi tak tahu apa yang berlaku dekat camp, dalam hutan dan sebagainya. Anak kita, tanggungjawab kita. Bukan kita kata, alah cikgu dia jagalah, ustaz dia jagalah tu nanti. Tapi rupanya anak saya menangis, tak nak balik tengah-tengah camp. Sebab ada aktiviti yang bercampur, masuk lumpur. Walaupun dia jaga diri dia, tapi depan mata dia laki, perempuan tarik tangan dan sebagainya. Ada aktiviti sukan apa yang saya tahu, saya tak nak sebutlah bukit mana. Tapi jangga trekking hari ini ni. Banyak mana jangga trekking, ibu ayah ni dengar. Mak nak pergi jangga trekking. Eh betul, bukan jangga trekking. Hiking. Mak ayah, sebab itu nampak aktiviti sehat. Pergilah mak nak pergi hiking ni dengan kawan-kawan. Kawan-kawan perempuan belaka. Ni malah perempuan belaka. Yang tu grup lelaki belaka. Dan banyak mana penguatkuasa orang buat sekian-sekian jumpa macam-macam. Kalau sebut benda kondom dan sebagainya atas hutan tu. Banyak perzinaan berlaku dalam hutan tu. Pergi dengan pasangan masing-masing. Banyak sangat. Rosak sebab hiking. Ingat hutan tu bila grup tu masuk, grup lain tak ada ke? Campur, bila dah hiking semua, solat tak solat, pegang tak pegang. Tapi pernah satu ketika buat apa? Hiking. Buat hiking yang catat book of record. Pernah berlaku tahun lepas ke tahun sebelum tu, memang saya tahu. Sebab elan tu dikeluarkan. Yang mana buat hiking terpanjang nak buat catat rekod ni. Yang mana akan pegang tangan daripada bawah bukit sampai ke atas. Dan bila saya tanya orang yang pergi, dia akan saling pegang tangan, tak kira lelaki perempuan. Ini adalah di kalangan orang Islam. Bukannya non-muslim yang ikut hiking tu. Maksudnya dia pegang-pegang, sambung. Lepas tu bolehlah catat book of record. Tapi yang ikut adalah remaja Islam, perempuan dan lelaki. Seronoklah. Na'udzubillah min zalik. Atas dasar sport, perasan atau tidak. Semangat umar sukan ke, semangat itu ke, semangat ini ke. Jati diri anak orang Islam sudah hilang. Soalannya kalau tak ikut perkembangan, kita ketinggalan. Ibu-ibu, ini zaman akhir zaman. Kita sudah pun dia ambang kiamat. Betul-betul ambang kiamat. Kalau ibu ayah yang faham, yang sedar hakikat ini, memang akan beri tumpuan fokus kepada apa? Kecintaan kepada Al-Quran. Minta doa dengan Allah. Walaupun doa itu biasa dibaca setelah solat kan? Tapi bukan setelah solat, setelah baca Al-Quran. Baca doa tu. Allahummarhamna bil-Quran. Okey, cuba baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nasina 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laini wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Bayangkan maksud doa tu, Allahummarhamna bil Quran, ya Allah rahmati kami dengan Al-Quran. Waj'alhu lana. Macam mana sambungan dia? Allahummarhamna bil Quran. Lagi? Waj'alhu lana imaman, dan jadikan di kalangan kami imam, petunjuk. Lagi? Wa nuran, cahaya. Maksudnya Al-Quran itu jadi imam kita, jadi cahaya, wa nuran, wa hudan wa rahmah, dan menjadi petunjuk dan juga rahmat-Mu ke atas kami. Lagi kita minta apa lagi? Allahumma zakirna minhu manasina. Ya Allah, ingatkan kami bila kami lupa. Lagi? Wa alimna mimma jahilna. Berilah kami pengetahuan tentang apa yang kami jahil. Dia kalau lagu ingatkan. Allahumma warzuqna tilawatahu, dan rizkikan kami untuk membacanya. Ana al-laili, malam dan juga siang. Ana al-laili, siang dan malam. Wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Dan jadikan Al-Quran itu hujah kami, wahai Tuhan sekalian alam. Allahu akbar. Masuk kereta, baca, ulang-ulang zikir tu. Minta dengan Allah rezeki kita sebuah keluarga sentiasa dirizkikan oleh Allah. Boleh baca Quran siang dan malam. Al-Quran jadi petunjuk. Dan Nabi memang sebutkan, taraktu fikum amraini, aku tinggalkan kamu dua perkara. Ma in tamassaktum bihima, selagi mana kamu berpegang teguh dengannya, lam tadillu abada, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Kitabullah wa sunnati, kitab Allah, Al-Quran dan sunnahku. Allahu Akbar, subhanallah. Mudah-mudahan doa itu Allah makbulkan, lalu kita dipilih menjadi keluarga ahli Al-Quran, insya-Allah. Fokus, tumpu, usaha, ikhtiar, itulah tujuan kita diciptakan oleh Allah, iaitu untuk menjadi hamba-Nya. Dan tujuan Allah ciptakan kita untuk dipanggil masuk ke dalam syurga-Nya, bukan dicampakkan ke neraka-Nya. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah, dah pukul 11 lebih. Semua dah resah gelisah, tapi ada lagi S yang tak habis, betul tak? S dah berapa tu S? Ha? Baru 3. Yang pertama saya sebut apa tadi? Seks, kemudian sport, screen, sport, kemudian seterusnya. Kesimpulanlah pula yang ni. Minta maaf. Song, lagu. Melalui lagu dia merosakkan umat Islam. Okey, saya tak jumpa S satu lagi yang terakhir. Tak apalah, kira 4 tu lah ya, S, 4S. Dan untuk membaikinya juga kita dah sebut tentang Al-Quran, tentang salat, tentang bab bersuci dan sebagainya. InsyaAllah ni penutup betul-betul dah. Pegang tangan orang sebelah kiri kanan boleh? Pegang tangan orang kiri dan kanan. Satu zikir yang saya ulang-ulang sejak akhir ni. Okey, pegang ya. Sambil pegang tu dengar saya nak baca 2 hadis Nabi SAW. Tapi sebab tak sempat, masa dah suntuk, saya akan bacakan terjemahan. Hadis Nabi SAW riwayat Muslim yang bermaksud, setelah kaum mukminin selamat daripada neraka, maka demi zat yang jiwaku berada di tangannya, setiap orang daripada mereka meminta kepada Allah dengan merayu-rayu agar dikeluarkan rakan-rakan mereka dari neraka. Mereka berkata, ya Allah, mereka dahulu pernah berpuasa, solat dan menunaikan haji bersama kami. Lalu dikatakan kepada mereka, Allah berfirman kepada mereka, iaitu ahli syurga, yang mana melihat di kalangan ahli neraka itu ada rakan-rakan, kawan-kawan, sahabat-sahabat. Lalu mereka merayu minta dengan Allah, lalu Allah berfirman kepadanya, keluarkanlah orang yang kamu kenal dari neraka itu. Allahu Akbar. Ini sandaran yang kita sebut sahabat, kawan boleh tarik menarik. Yang kita pegang tangan kiri kanan ini, mudah-mudahan tangan yang bertaut ini bertaut sampai di padang mahsyar, sampailah sama-sama masuk syurga Allah. Sebab itu tangan yang bertaut ini bukan hanya tautan tangan, tapi juga tautan hati, insya-Allah. Dan kita jangan pelekehkan siapa pun yang kita jumpa, sebab kita tak tahu, mungkin dia yang akan tolong kita di padang mahsyar kelak. Ia berkaitan dengan hadis yang kedua. Nabi SAW bersabda dalam Sunan Ibnu Majah, yang bermaksud, pada hari kiamat, ahli syurga dan ahli neraka berbaris-baris. Seorang ahli neraka melewati di hadapan seorang ahli syurga. Lalu ia berkata kepadanya, wahai si fulan, ingatkah engkau suatu ketika dahulu engkau pernah meminta air, lalu aku beri air kepadamu? Ahli syurga itu lalu memberikan syafaat kepadanya. Seseorang yang lain berkata kepada ahli syurga yang lain, ingatkah engkau suatu ketika aku pernah membantumu dalam urusan bab bersuci? Ia lalu memberi syafaat kepadanya. Allahu Akbar, subhanallah. Maksudnya di sini kita faham, sahabat di dunia ini boleh jadi sahabat di akhirat, dan boleh jadi sahabat sampailah ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu buku pertama saya tulis adalah sahabat dunia akhirat. Dan bila saya jumpa puan-puan, tuan-tuan, terutamanya wanita, kalau boleh rasa nak sebut sayang sangat, nak peluk semua, nak bagi tahu saya sayang yang teramat daripada hati yang dalam. Dan sayang itu adalah untuk sama-sama sampai masuk syurga Allah. Tidak pernah kita rasa tengok wanita yang seksi ke apa, kita rasa benci. Melainkan kita rasa kesian lalu kita mendoakan. Kita doakan, ya Allah berilah dia hidayah untuk tutup aurat. Berilah aku hidayah untuk kekal tutup aurat dan sebagainya. Jangan ada rasa benci. Rasulullah tidak pernah benci melihat pelaku maksiat. Melainkan Rasulullah berdoa, Rasulullah meminta yang baik-baik supaya diberikan hidayah. Allahu Akbar. Jadi tangan tu saya minta pegang lagi dan kita akan sama-sama zikir, namanya zikir redha. Sebab apa syarat firman Allah tadi tu untuk sama-sama masuk syurga sekeluarga ataupun semua sama-sama masuk syurga adalah ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan kamu redha dan kamu diredai oleh Allah. Amalkanlah zikir ini setiap pagi 3 kali dan setiap petang 3 kali. Ini hadis Nabi yang sahih. Nabi sebut, barang siapa yang membacanya pada waktu pagi 3 kali dan membacanya pada waktu petang 3 kali, dia berhak mendapat redha Allah daripada mahsyar kelak. Jadi jadikan amalan zikir ni, kadang saya buat pegang tangan macam ni juga. Sekejap je. Kita suami anak-anak pegang buat bulatan. Allahu Akbar. Walaupun nampak aktiviti tu macam seronok-seronok, gembira-gembira, tetapi dia sangat membangkitkan rasa. Kadang rasa hiba, rasa sedih. Lepas tu bila kita dah pegang tu, kita pun bacalah zikir ni sama-sama. Sebenarnya tak pegang pun tak ada masalah. Zikir masing-masing. Dalam maksurat pun ada zikir ni. Nabi sebut baca 3 kali pagi, 3 kali petang. Kalau lupa petang, malam pun tak ada masalah. Tapi isteri yang solehah dia akan ingatkan ahli keluarga. Bang, dah baca belum zikir redha tu? Ni Umi nak ingatkan anak-anak dalam grup WhatsApp contohnya. Bacalah zikir redha tersebut. Okey, insya-Allah kita baca sama-sama ya. Semangat boleh, sebab lepas ni saya takkan sambung lagi dah, kita akan berhenti. Jangan bimbang. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba. Raditu billahi rabba. Wa bil islami dina. Wa bil islami dina. Wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Okey, yang kedua. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Okey, yang terakhir insya-Allah lebih kuat lagi, semangat lagi ni ikrar kita dan saya akan bacakan terjemahan dia. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Daku redha Allah Tuhanku, Allah pentadbirku, Allah penjagaku, Allah pengawasku, Allah penetapku, Allah pemutusku, dan daku redha segala ujianmu, segala ketetapan Allah, segala pemberian Allah, segala kehendak Allah. Maka ya Allah, kami maafkan semua orang yang menyakitiku, semua orang yang mengkhianatiku, semua orang yang mengecewakanku. Ya Allah, daku redha Islam sebagai agamaku, cara hidupku, cara matiku, cara bangkitku. Ya Allah, bantulah aku untuk hidup cara Islam, untuk memakai cara Islam, berhibur cara Islam, tidur cara Islam, makan cara Islam, berjalan cara Islam, semuanya cara Islam. Ya Allah, daku redha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikutanku, Rasulku, Nabiku. Ya Allah, bantulah daku untuk menghidupkan sunnah Nabi, perjuangan Nabi dalam diriku, keluargaku, masyarakatku, negeriku, dan negaraku, sehingga tertegaknya kalimah La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Amin ya Rabbal Alamin. Allahumma ja'alna min ahlil jannah bighairi hisab bighairi azab. Ya Allah, golongkanlah kami di kalangan ahli syurga, tanpa dihisab, tanpa diazab. Wala taj'alna min ahlin nar, dan janganlah engkau campakkan kami ke dalam neraka-Mu. Amin ya Rabbal Alamin. Subhanallah. Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Yang terakhir, takbir, Allahu Akbar. Walillahil hamd. Sebenarnya takbir Allahu Akbar, kita sedang membesarkan Allah dalam diri kita, keluarga kita, insya-Allah. Zikir redha tu, ibu ayah, dia bukan saja-saja. Bila diulang-ulang, anak kita ulang-ulang, sebenarnya nafsu kita tak redha dengan perintah Allah. Sebenarnya nafsu kita selalu nak lawan perintah Allah. Nafsu kita tak nak taat perintah Allah. Tetapi bila kita ulang-ulang, ya Allah, aku redha, engkaulah Tuhanku, engkaulah pemutusku, engkaulah pentadbirku, lama-lama roh kita akan dibangkitkan oleh Allah. Lama-lama kita tak akan protes lagi. Apa perintah Allah kita akan laksanakan. Kita akan mudah insya-Allah untuk tutup aurat, untuk amalkan sunnah Nabi, sebab kita dah sebut daku redha Islam sebagai cara hidup. Insya-Allah anak-anak kita semua pun redha, lalu kita akan dipanggil masuk ke dalam syurga Allah, iaitu golongan yang redha kepada Allah dan Allah pun redha kepadanya. Amin ya Rabbal Alamin. Terima kasih kepada semua. Saya mohon maaf salah dan silap. InsyaAllah kita bertemu lagi. InsyaAllah di sini kita bertemu di syurga Allah, kita semuanya bersatu. Amin ya Rabbal Alamin. Sekian daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.